الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أما بعد وأي منسيا bertakwalah kamu kepada Allah kerana kamu dijadikan daripada lelaki dan perempuan bersuku-suku berbangsa-bangsa. Apa tujuannya? Lita'arafu, yakni mengenal di antara satu sama lain. Yang paling mulia di kalangan kamu iaitu yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bertakwa kepada Allah dan janganlah kita mati kecuali sebagai seorang Islam. Yang saya kasihi pengacara majlis merangkap nazir Masjid Nurul Huda Kampung Kenangan ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan sidang hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah. Alhamdulillah saya dapat sama-sama tuan-tuan pada malam ini dalam satu minggu tuan-tuan berada di Selangor dan Kuala Lumpur dan esok saya ada lagi program dan lusa saya akan terus bertolak ke Melaka 2 hari kemudian balik ke Aceh. Saya ada program di Aceh selama 5 hari tuan-tuan. Program tu bersama dengan Ustaz Haslin Baharim dan juga kumpulan Raihan. Kami dijemput oleh wali kota ataupun Datuk Bandar Aceh untuk berforum di Aceh. Berforum di Masjid Bandar Aceh lah yang Masjid Selamat ketika tsunami tu. Jadi tuan-tuan, kalau siapa nak ikut saya, masih lagi ada kosong 5 orang ni. Kami dijemput oleh Duta Aceh, Datuk Bandar Aceh. Jadi tuan-tuan akan pergi dengan saya, disambut dalam bentuk BBIP ya. Siapa nak pergi, jom lah. Ada 5 orang yang kosong. Jadi tuan-tuan yang dikasih, Alhamdulillah, itulah program terlalu sibuk. Dan masa yang ada ini, diberi ruang tuan-tuan untuk bersama dengan tuan-tuan di Kampung Kenangan ni. Saya pun tak pernah datang sini tuan-tuan. Rupanya ada kampung kat Pucung kan. Ya, bandar semua kan. Alhamdulillah tuan-tuan ada lagi orang Melayu duduk di kampung ni seronok. Sebab saya asal daripada kampung tuan. Kampung saya kampung Lubuk Meriam. Dahlah Meriam dahlah Lubuk pula. Alhamdulillah seronok duduk tepi bendang. Sini tak ada bendang kan. Sini banyak bangunan tinggi. Alhamdulillah tepi bendang kadang-kadang bangun pagi solat subuh jalan tepi-tepi bendang tu masih lagi mendengar kicauan burung. Masih lagi tengok ikan keli berjalan di tepi-tepi parit. Oh, seronok tuan. Di Pucung tak ada dah, kampung aja. Tak ada dah. Ikan keli tak ada, yang ada semua jos. Tuan-tuan, ikan nak makan orang ya tuan-tuan. Jadi alhamdulillah lah dia datang kampung ni. Banyak lagi kah kampung di Pucung ni? Banyak lagi ya. Alhamdulillah tuan-tuan kekalkanlah. Kampung ni jangan jual tanah ni. Ni banyak orang Melayu kita ni jual tuan-tuan bila mak dah meninggal ayah meninggal bergaduh adik-beradik faraid harta dapat sikit aja sekangkang kerah kemudian mereka jual dekat bangsa asing rugi kita tuan-tuan jagalah tuan-tuan kalau mereka jual masjid cari dana beli masjid nak jual masjid belilah tuan-tuan rugi tuan-tuan kita beli buat bangunan mana nak tahu satu hari nanti tanah yang dijual itu kepunyaan masjid buat kondominium masjid jadi jutawan. Masjid jutawan, tak ada masalah. Tuan-tuan yang dikasih, sebab tu kami di kampung, ada siapa yang nak jual, maka ada satu koperasi masjid akan beli. Mereka tak boleh jual kepada bangsa asing, jadi masjid akan beli. Kalau masjid duit banyaklah, tetapi kalau masjid pun tak datang, macam pengerusi kata, tobat tak boleh beli, tuan-tuan. Masjid pun tak datang, malam ni ramai lah malam ni. Malam ni tak ada orang. Tokok dia ambar. Alhamdulillah malam ni ramai, kakak pun ramai nak jemput masuk pun tak boleh dah. Macam semalam di Perisin 5. Oh, ramai tak boleh masuk tuan. Alhamdulillah malam ni pun ramai yang terpaksa berdiri di luar tu. Nampak di luar duduk diri lagi tu. Saya duduk di dalam walaupun tuan-tuan duduk di luar saya nampak. Siapa balik jaga.
Dengar ceramah saya sampai habis insya-Allah. Nampak jam. Semalam di Perisi 5 tak ada jam, pandai dia orang. Dia orang sorokkan jam. Jadi saya ceramah ingat-ingat pukul 8:30, rupanya 9:30. Jadi malam ni dia orang bubuh jam, kita pukul 12 lah. Boleh? Boleh tuan-tuan tunggu, aku nak balik, aku pun tak larat. Agak-agak betul lah. Malam ni tuan-tuan, kita nak bicara apa? Tentang satu perkara yang sangat besar, yang dinamakan kiamat. Kiamat ni kalau tuan-tuan tengok dalam Quran disebut 19 kali tuan-tuan. Di antaranya yaumul kiamah, di antaranya yaumul din, yaumul ba'ts, yaumul aib, yaumul aib, yaumul apa khuruj, macam-macam lah 19. Menunjukkan bahawa kiamat ini pasti. Sebab itu disebut dalam Quran, kullu man 'alaiha fan. Setiap yang hidup, yang bernyawa, fan, binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal ni Allah. Allah yang kekal, sebab Allah dia menciptakan akan dunia ini. Maka dia boleh binasa dan dia boleh kekalkan untuk sementara. Sebab tu tuan-tuan kena ingat, kiamat ini pasti berlaku. Apakah tanda-tanda kiamat? Malam ni nak bicara ni. Sebab dia orang tak bagi tajuk. Pengerusi pun tak bagi tajuk. Aku pun tak tahu tajuk apa. Macam semalam dia bagi apa? Raja lawak dapat pahala. Tajuk semalam, raja lawak dapat pahala. Pening tuan-tuan. Dia kata bergurau, berseronok, dapat pahala. Oh, semalam tajuk tu. Tak ada dalam kitab. Aku cari, tak mana kitab ni. Berlawak, bersenda gurau, dapat pahala. Tapi alhamdulillah ramai anak remaja yang hadir tuan-tuan. Kita buat dalam bentuk santai, gelak-gelak, lawak-lawak. Tapi nak dapat pahala tuan-tuan bukan senang. Macam ni, tak ada tajuk. Malam ni nak cerita tentang kiamat. Kiamat ni apa? Dia bagi dua tanda. Pertama, tanda sughra. Sughra ni seghir, maksud dia kecil. Yang kedua, kubra, kabir, tandanya besar. Tanda kecil apa dia? Tanda kecil, kalau tuan-tuan nak tahu, tanda kecil semua telah berlaku. Dan kalau tuan-tuan baca dalam satu hadis yang diriwayatkan Imam Sayyuti, dia kata apa? Daripada Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad dan akhir zaman ialah 7,000 tahun. Imam Sayyuti kata dalam hadis yang sahih tuan-tuan. Daripada lahir Nabi Adam sampai kepada akhir zaman, sampai kitalah, sampai berlakunya kiamat, 7,000 tahun saja. Dan sekarang daripada lahir Nabi Adam sampai kelahiran Nabi ialah 5,593 tahun dah. Dan kata Imam Sayyuti, daripada Nabi Muhammad sampai akhir zaman ialah 1,500 tahun. 1,500 tahun, sekarang berapa? 1,437. Betul tak? 1,437, okey, 1,500. Tolak 1,437. Berapa? 2.6 bilion. Hai, hai. Mukadimah, mukadimah, tuan. Boleh kan tu? Macam tak ada sambutan dia, tuan. Berapa, apa? 60? 63 tahun lagi. Mungkin apa yang disebut ini memang betul. Dia kata 63 tahun lagi ialah kiamat. Mana nak tahu? Tanda kecil lah tak ada lah. Dan antara tanda kecil apa? Nabi kata, la taqumus sa'ah, tak berlakunya kiamat. La yabqa minal Quran illa smuh. Di antaranya apa? Quran ni tinggal tulisan saja. Quran, la yabqa minal Islam illa rasmuh. Islam tinggal nama ya. Ni tanda akhir zaman. Tanda kecil, Islam nama. Nama Abdullah tak semayang. Nama Muhammad tak semayang. Saya baru ni ceramah motivasi satu sekolah. Sekolah ni di tepi pantai. Saya tanya pelajar-pelajar, di pagi yang penuh dengan keberkatan ini, al-yawma apa nama? Al-yawma nakhtimu ala afwaihim. Allah tutup mulut, wa tukallimuna aydihim, tangan akan bercakap, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ni, kaki ni akan jadi saksi. Esok Allah tutup mulut, tangan bercakap, kaki jadi saksi. Di akhirat esok, saya tanya pelajar, siapa di kalangan kamu jangan tipu, pagi ni tak sembahyang subuh. Al-yawma nakhtimu ala, esok Allah tutup mulut, tangan cakap, sebelum tangan cakap angkat tangan. Semua pakai angkat. Semua pakai angkat tangan, tuan-tuan. Aku tak terima. Awak lagi insya-Allah. Adik dulu dia. Tak apa, tadi kita jantan baru semangat ni. Tadi kita ketik. Tadi kita ketik baru seronok sikit. Anu, dia kata tu, siapa yang tak sembahyang subuh angkat tangan? 70% angkat tangan tak sembahyang subuh.
Saya tanya, kamu nama apa? Siapa nama Muhammad? Di depan. Pakat angkat tangan. 70% nama Muhammad. Muhammad apa Muhammad? Muhammad. Nama Muhammad tak semayang subuh. Kemudian saya tanya, pelajar-pelajar, kamu ni nama Muhammad, nama Abdullah, nama Islam. Siapa di kalangan kamu, bapak dia, mak dia tak semayang subuh? Tuan-tuan, 25 orang angkat tangan. Mak bapak tak semayang? Tak semayang, Ustaz. Tak pernah semayang? Tak pernah semayang. Masjid tak nak pergi? Dah tak semayang, takkan nak pergi masjid, Ustaz? Tidak juga. Allahu Akbar, tuan-tuan. Mak ayah tak semayang. Nama Muhammad, Nabi kata, nama Islam, tapi tak ada Islam. Allahu Akbar. Nabi kata apa? La yabqa minal Quran illa rasmuh. Quran tinggal tulisan. Tuan-tuan tengok di sana tu. Apakah ayat tersebut? Banyak orang tengok tapi orang tak guna. Itu ayat 1000 dinar. Itu ayat apa? Itu ayat kursi. Banyak orang tengok ayat 1000 dinar. Alhamdulillah tuan-tuan. Kalau boleh tuan-tuan nak keberkatan dalam rumah kita, gantunglah ayat-ayat Al-Quran. Sebab apa? Rumah kita menjadi berkat. Berkat ni maksud dia apa? Orang masuk tenang. Masuk tenang ya. Kan selalu orang datang rumah kita. Di antara berkat apa rumah kita? Orang selalu datang rumah kita. Nak pergi mana ni? Rumah Pak Ngah. Kenapa? Tak tahulah. Rumah Pak Ngah ni bukan makanan sedap pun. Kadang-kadang dia tak angkat pun. Saya pergi. Kan? Tapi suka pergi rumah dia. Keberkatan. Macam tu tuan-tuan. Ni kita bubuh ayat Quran. Ayat Quran ni kadang orang tak baca. Sedangkan ayat Quran tu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh innallaha baligh amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Tu ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar ni tuan-tuan orang amal murah rezeki. Tapi akhir zaman Quran tinggal tulisan, orang tak boleh baca. Saya buka mahad tahfiz. Mahad tahfiz saya tuan-tuan, siapa nak masuk tak perlu A. Mahat tapi saya sukan, mahat tapi sukan. Hari Sabtu lepas bulan 12, pukul 12 masuk TV. Mahat tapi sukan pertama di Malaysia. Ada kolam renang, ada dewan badminton, 4 gelanggang badminton, ada archery, ada kuda, ada memanah. Masuk, nak masuk pelajar 10 hingga 13. Nak masuk saya interview. Duduk. Buka Quran baca. Bismillahirrahmanirrahim. Zaza. Zalikal kitab. Berhenti. Balik. Tak boleh baca, balik. Boleh baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitab. Boleh. Stage kedua. Dia kena hafal dalam masa 20 minit 5 ayat. Tak boleh hafal, balik. Dah habis hafal, boleh hafal, masuk stage ketiga. Dia mesti ni fizikal kena bagus. Tak boleh penat-penat, batuk ke penat apa, ada masalah jantung, balik. Sebab dia kena main bola, wajib. Tak main bola 3 kali tak turun, dibuang sekolah. Pelik tak tuan-tuan? Buang sekolah, tak main bola. Berenang, ada jurulatih tuan-tuan. Tak turun berenang 3 kali, buang sekolah. Tak memanah 3 kali, buang. Tak main badminton 3 kali, buang. Tuan-tuan, setahun 4 bulan ada pelajar 30 juzuk. Sebab apa? Sebab minda cergas, badan cergas, tuan-tuan, senang hafal. Dan wajib hafal, 1 hari, 1 muka atau 2 muka. Kalau tak hafal, tuan-tuan, semua permainan tak boleh main. Semua permainan, permainan tak boleh main. Kalau tak hafal, duduk tepi kolam je. Orang main badminton, dia tengok je, dia kena hafal. Itu syarat. Alhamdulillah, ada pelajar 30 juzuk dalam masa setahun 4 bulan. Tuan-tuan, saya tekan. Pelajar, kamu tak perlu A. Ada yang datang jumpa saya daripada Johor. Ustaz, anak saya 5A UPSR. Bagus. Duduk. Saya letak Quran. Baca. Anak saya minta maaf, Ustaz. Tak boleh baca Quran. Tapi anak saya 5A, Ustaz. 5A. Saya kata 5A, 5A. Quran tak boleh baca. Abang awak balik. Ustaz, 5A, Ustaz. Anak saya pandai, Ustaz. Pandai apa Quran tak boleh baca? Balik. Ustaz, kau jawab tu, dia kata. Ni anak saya MRSM, saya tolak. Nak masuk mak, tapi ustaz, ustaz tak nak terima. Saya kata bukan masalah tu. Abang boleh baca Quran tak? Dah anak saya pun tak boleh, saya tak maaf. Dia pun tak boleh baca Quran tuan-tuan. Dia nak hantar anak dia hafal Quran. Semata apa? Ustaz, anak saya esok kawan-kawannya boleh jadi imam jadi. Kawan-kawannya boleh semayang jenazah saya. Dia nampak tu. Saya kata,
kenapa abang tak ajar awal anak abang untuk hafal baca Quran, boleh baca Quran? Ustaz, Quran ni boleh baca Ustaz, baru 2-3 bulan boleh baca. Saya kata boleh baca ni, pelajar saya ni ada yang duduk setahun tak boleh baca apa dah, tak boleh hafal. Tuan-tuan ingat Quran nak hafal senang kah? Nak hafal boleh, nak ingat lagi susah. Ni saya ni, ni 48 ni, baca boleh, nak hafal alhamdulillah, tak ingat. Hafal ayat ni, pejam mata dia sambung ayat lain. Kan, baca Yasin tak kira baca surah Sajdah. Dia pening tuan-tuan, sebab apa? Dah tua. Ini pelajar ni kita train. Saya kata tak penting 5A, yang penting boleh baca Quran, boleh hafal. Alhamdulillah tuan-tuan, baru setahun 4 bulan. Ada di kalangan pelajar yang tak ada A, tapi mereka ini dibentuk menjadi manusia. Manusia macam mana? Mahathir saya tak pernah hilang duit. Tak pernah hilang duit. Saya buat macam mana? Satu hari saya keluarkan duit 50 keping. 50 keping, 50 ringgit, 9 keping. Saya buang dekat tandas, buang dekat jamban, toilet, buang dekat surau, buang. Dalam hati saya, mesti hilang. Saya pun tunggu. Esok pagi datang, "Assalamualaikum Ustaz." "Ha." "Saya jumpa 50 ringgit Ustaz." "50 ringgit? Wih, kat mana jumpa? Kenapa tak ambil?" "Ustaz, ni bukan duit saya Ustaz." "Ha, tu duit siapa?" "Tak tahulah Ustaz." "Eh, bukan duit kamu ambil ya?" Oh, kita pergi jadi aja hantu-hantu. "Ambil. Ambil, takut apa?" "Ustaz, duit 50 ringgit ni bukan saya punya Ustaz. Kalau saya beli makan Ustaz, tentu Quran saya tak ingat. Duit ni Ustaz, bukan hak saya Ustaz. Maka bukan hak saya tak nak ambil Ustaz ambil." Saya kata, "Baru 50, 8 lagi." Pakai tak datang dah bosan, 8 lagi ni. 8, baru semua 9 semua. Tengok-tengok. Esok tengah hari sampai petang, 99 datang. "Ustaz, kami jumpa duit Ustaz. Duit ni bukan hak kami Ustaz, ambil balik." Saya kata, "Kamu tahu tak? Duit itu saya yang buang." "Nasib kami tak ambil Ustaz." Saya uji tuan-tuan, alhamdulillah. Sekarang ni duit jumpa, bubuh dapur. Boleh tebak tabung. Sebulan kadang-kadang sampai 80. Tak ada orang tuntut. Sama pelajar ni siapa hilang? "Tak tahu Ustaz. 80 ringgit. Allahu akbar. Saya kata apa? Ingat, kamu hafal Quran, kamu makan benda haram, kamu akan lupa selama-lamanya. Bang, Mahathir hafal Quran boleh bentuk jiwa manusia. Tapi akhir zaman, Quran tinggal tulisan. Orang tak boleh baca tuan-tuan. Tengok, tak boleh baca Quran. Ni dalam ni pun ramai tak boleh baca Quran. Ha, tapi malam alhamdulillah Tuhan buka hidayah boleh datang malam ni kan. Alhamdulillah tuan-tuan. Ni kampung kenangan ni semua boleh baca Quran tak? Tak tahu, banyak. Boleh kan? Okey. Dengar sebelah sana eh. Dan ni Quran. Nabi kata Quran tinggal tulisan. Lagi apa? Masajiduhum amirah, Nabi kata. Wa hiya kharabun minal huda. Akhir zaman masjid hebat-hebat tapi tak ada petunjuk. Tak ada petunjuk apa? Tak ada kuliah. Ni alhamdulillah masjid kenangan ni boleh ada program ceramah ni. Saya semalam tuan-tuan dapat mesej ni, dihalang untuk berceramah. Tak bagi ceramah. Tapi jawatan kuasa masjid berani. Apa nak jadi ustaz? Buat juga. Hidayah milik Allah. Pengusir ada orang halang tak? Tak ada. Lain clear kan sini? Oh, clear. Alhamdulillah. Oh, tuan-tuan. Ni alhamdulillah. Masjid Nabi kata akhir zaman. Wa hiya kharabul minal huda. Tak ada petunjuk. Tak ada macam mana? Kuliah pun tak ada. Tuan-tuan tengok, walaupun Pulau Pinang dimerintah oleh orang bukan Islam, tapi masjid imarah tuan-tuan. Di antara ustaz-ustaz yang paling seronok pergi sana, tuan-tuan tahu ustaz apa? Ustaz Hanafiah. Ustaz Hanafiah dia kata cukup seronok ustaz pergi Pulau Pinang. Masjid mana? Imarah. Masjid ni Allahu Akbar. Kuliah ribu. Saya pernah kuliah di satu masjid tuan-tuan. Masjid apa nama? Arakuda. Masjid Arakuda tu dulu ni cukup teruk. Pernah saya balik subuh tuan-tuan, singgah kat masjid tu tuan-tuan. Masjid tu ada dua orang ayah. Yang pertama suami dia, yang kedua isteri dia belakang. Kami balik daripada Kelantan, singgahlah saya, abang saya, adik saya, empat orang lah. Tengok-tengok dia semayang. Selalunya dia dua orang ayah masjid ni. Dia, isteri dia sebelah tirai. Jadi kami lepas ambil uduk, masuklah. Dia pun Allahu Akbar. Umur 80. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Dia tahu dah bini aku di belakang tu. Sampai waladhalin, waladhalin. Kami pun
Amin. Dia pun. Hai. Selalu aku seorang ni. Dengan bini aku. Ni ramai. Masjid tu depan kubur. Hai. Yang depan tu bangun bah. Dia pun bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia bagi cepat. Batu Allahu akbar sami Allahu liman hamidah. Rakaat kedua kul a'udzu birabbin nas. Lepas tu assalam dah duduk tahiyat tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Nasiblah kami tak buat macam ni. Wah! Kalau buat wasan syahid terus. Dia tengok aku nak salat. Patutnya waalaikumsalam. Masjid tu tak ada orang semayang. Tapi alhamdulillah sekarang tuan-tuan khutbah berdentum-dentum. Masjid tu diambil oleh jawatan kuasa masjid yang nak masjid menjadi masjid. Jawatan kuasa ni tuan-tuan ambil alih, alhamdulillah khutbah dia panggil orang luar. Sebab apa? Bila orang luar, orang luar dia boleh tegur. Ya, tuan-tuan yang duduk di luar, "Oi, masuk!" Cuba imam yang tu yang tegur. "Oi, masuk!" Minggu depan juga, "Oi, masuk!" Minggu kali lagi kereta dia kena tikam. Sebab orang yang sama, tapi orang luar dia tak, dia marah sekejap dah, lepas tu okey. Macam saya dijemput kan Masjid Ar-Quda, saya baca khutbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah dulu masjid ilpa itaqullah kan. Masjid ini dulu tak diimarah. Sekarang masjid ini penuh dengan jamaah, dengan kuliah-kuliah. Hebat masjid ini. Tuan-tuan, inilah taniah saya ucap kepada jawatan kuasa masjid. Takkan dia orang macam macam nak tepuk tangan tu. Tapi tak boleh tepuk kan. Kerana apa? Nabi kata akhir zaman masjid hebat-hebat wahia kharabul minal huda, tak ada petunjuk. Dulu Pulau Pinang pun samalah tuan-tuan. Dulu Pulau Pinang satu masjid, tak payah sebut nama. Saya pergi semayang Zuhur. Imam-imam lepas semayang kan, la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okeylah, semua pakai ikut. Lepas tu dia sebut Allahumma ja'alna minan nar, Allahumma ja'alna minan nar, Allahumma ja'alna minan nar. Habis semua zikir, saya panggillah salah seorang. Siapa jadi imam tu? Oh, pak cik tu. Eh, dia baca tak betul tu. Sepatutnya Allahumma ajirna minan nar, jauh daripada api neraka. Eh, kami lama dah ikut imam tu. Dia baca apa ustaz? Dia baca Allahumma ja'alna, ya Allah jadilah kami ahli neraka ya Allah. Saya kata tak betul tu, kena tegur tu. Oh, jangan ustaz, dia dulu kini selamanya ustaz. Kalau ustaz tegur mampu eh, tak. Tak boleh tegur ke? Tak boleh tegur. Tak boleh tegur tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan satu hari dijemput saya bagi ceramah. Saya tegur dalam ceramah. Kita ni kalau nak zikir, dia sebut Quran ni biar faham. Allahumma ajirna minana, bukan maja'alna minana. Kan? Maja'alna jadi ahli neraka. Tuan-tuan, saya tegur tu tuan-tuan, dia tak datang terus masjid. Imam tu boikot. Tak datang masjid terus. Tapi alhamdulillah, bila tak datang, dia ingat dia seorang saja yang boleh. Lahir anak-anak muda tuan-tuan, ke depan ambil alih jadi imam. Ambil. Baca punya sedap. Sekarang masjid itu masjid kedua terhebat di Pulau Pinang. Masjid Sembilan. Saya baca khutbah baru ni dijemput. Masjid Sembilan tu tepi jalan. Tuan-tuan tengok saya baca khutbah macam mana? Lepas itaqullah. Alhamdulillah. Hari ini ramai jamaah yang hadir di dalam rumah Allah ini. Di antaranya tuan-tuan, driver-driver lori. Oh, driver lori parking penuh. Saya kata, kerja apa yang paling sabar? Yang paling sabar bukan seorang peniaga. Yang paling sabar bukan seorang businessman. Yang paling sabar bukan seorang polis. Yang paling sabar ialah driver lori. Mereka menanti orang potong tak potong, mereka tetap sabar. Driver lori. Ah, tuan-tuan. Driver lori. Penuh tepi jalan. Allahu Akbar tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Pulau Pinang sekarang walaupun yang memerintah bukan Islam, tapi masjid cukup imarah. Makmur tuan-tuan. Masjid kedua terbaik USJ. Masjid pertama terbaik Assalam. Masjid ketiga terbaik ialah Masjid Taman Bertam Indah di Pulau Pinang. Masjid ni tuan-tuan ketiga terbaik.
ada hemodialisis. Ada ni, shopping complex. Ada ni. Ada apa? Hotel. Masjid nak masuk, tuan-tuan, kasut tersusun rapi. Masjid ni? Alhamdulillah. Kasut aku kena buat masuk dalam. Ha, ni masjid ni tersusun ni. Mula-mula tuan-tuan jawatan kuasa tunggu depan masjid. Susun, susun, eh? Susun. Minggu kedua, susun. Minggu seterusnya jamaah tak payah diarah, mereka susun sendiri. Tuan-tuan tengok, cuba pergi ke kuil Buddha. Orang Buddha ni tuan-tuan bukan Islam, tapi nak masuk kuil tersusun rapi. Cuba tengok kita. Lambat lagi lah. Masjid ni 186. Lambat lagi lah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab jawatan kuasa masjid main peranan. Sebab tu jawatan kuasa masjid, nazir kita dah pegang. Main peranan sungguh. Buat program. Jangan kira apa orang kata, tapi kira apa Allah kata. Kalau nak kira apa orang kata, orang kata ni, ceramah malam ni, orang dah pangkah awal lah. Astagfirullah khairi, macam mana boleh panggil ni? Dia ni bukan pro pembangkang lah. Oh, dia cop saya awal lagi. Saya tak ada mana-mana parti entah. Tuan-tuan dengan susah hati. Saya tak ada mana-mana parti. Tetapi parti saya yang ni mana ni? Baru ni ada seorang datang jumpa ustaz. Jubah ustaz cantik ustaz. Saya buat jubah ustaz. Ha tu? Dia bagi jubah. Masuk dalam kotak. Ustaz pakai lah ustaz. Minggu depan saya nak tengok. Saya buka-buka warna biru. Aku tak pakai sampai mampu. Bagi silap colour. Nampak tu mukadimah tuan-tuan. Tu baru mukadimah tu. Jadi tuan-tuan dikasih dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi kata akhir zaman masjid hebat tapi tak ada petunjuk. Tak ada petunjuk apa? Tak ada kuliah, tak ada ceramah. Sebab tu kita kena hidup masjid ni, masjid kenangan ni. Alhamdulillah cantik, aircon ada semua dah. Tapi panas sikit malam ni kan. Saya tak pernah jumpa lah aircon panas. Selalu dengan aircon sejuk. Apa? Tak cukup, tuan. Ha, selalu hari cukup lah. Selalu datang 6 orang aja cukup lah. Memang sejuk. Tapi yang datang malam ni dekat 2,500 orang. Mana nak cukup? Panas lah. Kakak panas dah? Kalau tak pernah datang duduk panas lah. Masjid kita ni hebat dah alhamdulillah. Warna pun cantik. Kelabu yang nampak suram. Yang nampak. Kelabu hijau lagi cantik tuan-tuan. Kapet elok dah hijau kan. Sebab tuan, masjid hebat-hebat jauh daripada petunjuk. Kita kena hidup masjid. Di antara nak hidup masjid macam? Kuliah kena ada. Khutbah kena bagi power. Khutbah janganlah tuan-tuan sebulan sekali orang yang sama. Baca tag lah. Saya cukup tak suka tuan-tuan. Macam masjid saya tuan-tuan, Lahar Yui, masjid Khairah saya. Alhamdulillah. Dia jemput saya. Ustaz, khutbah ustaz. Minggu kedua. Saya balik, jemaah penuh. Bila penuh, tajuk apa nak bagi? Ustaz, hari ni bab sedekah. Saya naik. Lepas itakullah. Khutbah saya 20 minit yang pertama. 10 minit khutbah yang kedua. Jadi tuan-tuan jangan susah hati. Khutbah saya tak panjang. Sebut aja. Tapi ikut suka aku. Kan saya pun sebut tuan-tuan hari ini alhamdulillah. Kita semua datang begitu ramai. Kalau boleh tuan-tuan. Tuan-tuan infak yumfik. Infak dapat pahala. Sedekahlah tuan-tuan banyak mana yang boleh. Kerana apa? Untuk memakmurkan rumah Allah ini. Alhamdulillah tuan-tuan. Selalunya orang dapat 300-400. Alhamdulillah dapat 4,000-5,000. Baru ni masjid, tak barulah. Masjid Ulu Kelang saya cerita semalam. Masjid Ulu Kelang. Masjid Ar-Ridwan. Saya nak akan pergi Ar-Ridwan 30 hari bulan ni. Masjid tu kan masa tu tak ada aircon lagi. Aircon pun tak bubuh. Dia pakai kipas tu, kipas yang besar tu. Oh. Pengerusi tu tuan-tuan dia naik-naik, dia kecil Kelantan kan. Kata tuan-tuan lah kata. Kita ni beli kipas atas orang kata. Kipas ni harga RM50,000 dia kata. RM200,000 hutang. Hari ni kita nak kutip derma. Tuan-tuan bubuh ya. Saya masuk Masjid Ar-Ridwan tu, yang parking tu Mercedes, Harrier, BMW yang paling kira lekeh pun teruk ah. Maybe lah. Yang lain tu semua hebat ni. Saya naik-naik lepas itakullah. Tuan-tuan, alhamdulillah Masjid Ar-Ridwan yang parking di luar BMW, Mercedes mata belalang, Harrier, Frontier dan sebagainya. Tetapi dalam masjid kipas dua hutang. Apa? Ya, dalam aku tu mahu.
Tuan-tuan, lepas khutbah semayang kutipan derma, pengerusi datang, ustaz. Alhamdulillah ustaz, khutbah ustaz tadi sebut hari ni kutipan derma 60,000. 60,000 tuan-tuan, lepas satu kipas. Alhamdulillah ustaz, minggu depan datang lagi ya ustaz. Allah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Masjid. Sebab tu akhir zaman. Alhamdulillah, masih. Panas. Peluh-peluh ya. Sebab apa saya berpeluh? Sebab tuan-tuan bernafas. Tuan-tuan hala ke saya? Tuan. Jadi saya nak hembus balik, tak mampu. Semua panas datang sini. Aku peluh-peluh tuan-tuan. Makcik nafas kuat lain, nafas kuat lain. Allah Akbar, berpeluh-peluh tuan-tuan. Jadi masjid, makmur. Makmur macam mana? Khutbah kena bagi power. Kuliah kena ada. Macam ni, tuan-tuan, dia bukan kuliah, dia ceramah. Bila ceramah, kita tak bolehlah tuan-tuan ilmu sangat. Kan, takkan nak bagi ilmu. Okey, kiamat ini ada 19 sebutan di dalam Al-Quran. Di antara tanda pertama disebut Al-Sughra wal-Kubra. Baca ini ilmu semua ni. Angkat-angkat lena semua. Tapi bila ceramah, kita bagi gelak sikit, ketawa sikit, seronok sikit, sedih sikit, kan? Dapat sikit pun jadilah. Sebab apa? Yang sikit itu dia akan lekat di hati. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah masjid taman apa? Kampung Kenangan ni. Pengerusi hebat, jawatankuasa hebat, kita imarahkan. Bulan ni Ustaz Abdullah Khairi. Bulan depan Ustaz Dr. Izhar. Kawan saya semua. Telefon ustaz, tolong panggil Dr. Izhar. Okey Dr. Izhar, tolong pergi Kampung Kenangan. Bulan sekali lagi, Ustaz Hanafiah. Ustaz Hanafiah, bulan satu lagi Ustaz Hasrin Bollywood. Bulan seterusnya Dr. Zulkifli. Bulan seterusnya Najib Durazak. Bergelak macam apa? Tak ada salah lah, macam tak? Masa tu kan hari raya, dia boleh bagi bantuan tuan-tuan. Apakah kita dapat? Tak ada salah. Takut apa kita nak panggil masjid? Bukan ustaz saja. Masjid ni rumah Allah, macam tak? Semua boleh hadir. Ya, siapa nak hadir, tak ada masalah. Nak dengar ceramah pun boleh, nak tidur pun boleh. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, masajiduhum amirah wahia qarabul munal huda min indihim, apa nama, ulama'uhum syarun. Akhir zaman Nabi kata tanda kecil ulama' jahat, min indihim takhrudul fitnah wafihim ta'ud. Mereka akan menyebarkan fitnah. Sebab tu kadang-kadang ada ustaz-ustaz tuan-tuan bergaduh sama ustaz ni, macam ni. Minggu ni Dr. Zakir Naik, tuan-tuan, Dr. Zakir Naik tak boleh, sedangkan kita duk naik lama dah. Boleh? Minyak naik, tak ada apa. GST naik, tak ada apa. Tuan, Zakir Naik, semua bakat bergaduh. Tak boleh. Ni macam-macam tuan-tuan. Bang, cuba tengok hujahnya. Dr. Zakir Naik ni hebat tak hebat? Orang tanya, mana Tuhan? Dia boleh cerita tu. Kemudian ada orang tanya, doktor, mana syurga, mana neraka? Yang ni cukup hebat tuan-tuan. Dia boleh tanya balik, kamu, katalah kamu ini seorang perogol. Saya seorang mafia. Kamu perogol. Allah. Cabut. Teringat yang ni tuan-tuan. Tak kira cerita yang tu tadi mafia tu tuan-tuan. Saya pergi ceramah di Sarawak. Dia orang jemput ceramah. Lepas tu, sampai-sampai tu, timbalan mufti jumpa saya. Ustaz. Ustaz nak baca khutbah kan? Jumaat? Ya. Ustaz jangan sentuh sensitif. Saya tak, jangan susah hati. Saya bukan ahli politik. Saya tak akan sebutnya. Ustaz tolong. InsyaAllah. Saya pun dijemput lah. Ni nak cerita pasal ni. Sampai dekat Masjid Darul Ilmu. Saya pun sampai. Rupanya pengarah semua. Pengarah IPD. Pengarah apa IPPP apa semua ni. Pengarah apa Institut Perguruan. Pengarah JP. Pengarah semua. Ustaz. Pengerusi tu, ustaz, khutbah kontrol lah. InsyaAllah. Allahu Akbar. Azan. Saya pun nak bangun. Ustaz, kontrol lah. InsyaAllah. Kemudian, Tok Bilal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Saya pun dah habis. Ustaz, kontrol. InsyaAllah. Dia takut tuan-tuan. Jadi saya pun nak betul lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tadi tu telan air liur pun tak lepas, tuan. Saya duduk di atas nampak, kita nampak yang muka macam jebon, yang tak senyum, macam-macam ada. Kita nampak dia mampu ya. Tapi bang, kita tahu di Sarawak, tuan-tuan, saya lepas itaqullah, saya cerita satu-satu tentang Nabi, tuan-tuan, menangis ni, kita boleh nampak di bawah datang. Orang lelaki ni dia jarang menangis, tapi kalau dia menangis, dia kontrol. Macam mana? Dia tengok atas. Sebab apa? Air mata jangan jatuh. Hinguis ni masuk dalam mulut dah, tuan-tuan. Menangis, tuan. Ha. Kita nampak menangis. Dah habis menangis, tuan-tuan. Saya bagi menangis. Cerita tentang Nabi. Habis, tuan-tuan, turun. Ni. Biasalah, tuan-tuan. Tok Bilal. Allahuakbar. Allahuakbar. Dia menangis, tuan-tuan, Tok Bilal tu. Dah lah air mata hingus ni jatuh hati ni. Penuh ni. Lepas tu, anak ustaz. Aku nak cerita. Dia tengok, Allah! Lah kali saya cabut. Cabut tak tepi, tuan-tuan. Ni okey tu. Ni bahasa ni, tuan-tuan. Cabut macam-macam nama koyak nama dia. Hingus bapa. Ha, tuan-tuan tadi. Doktor naik kata apa? Ni. Saya ni perompak. Saya mafia. Tiba-tiba saya mati. Boleh tak tindakan yang boleh diambil kat saya? Oh, ditanya pada orang yang tanya. Orang tu kata apa? Boleh. Kamu nak dipenjara. Baik. Kalau penjara, apa lagi? Kamu perogol. Perogol lepas tak? Lepas, dia kata. Oh, apa yang boleh ambil tindakan kau? Apa yang sebab tak bagus perogol ni? Dia jawab, perogol tu dia tak baik masyarakat. Tak baik kepada masyarakat. Tapi untuk perogol baik tak? Baiklah dia rogol, tidak? Saya perompak. Saya rompak. Tapi saya ketua mafia. Saya kena tangkap tak? Ketua mafia? Kena tangkap tak? Nak tangkap apa? Ketua mafia? Perdana Menteri pun tak boleh tangkap. Perdana Menteri pun kita bagi duit. Tangkap. Nah. Menteri nak tangkap? Nah. Tak boleh buat apa? Akhirnya kita mati. Bila kita mati, adil tak dia perompak ketua mafia, dia mati relax ya? Sebab itu, dia ada balasan selepasnya namanya syurga neraka. Betul tak? Contohnya, orang yang masuk neraka, mereka ni badalna juluda ghairaha liyazukul azab. Mereka akan dibakar api neraka. Kulit dibakar, diganti baru. Dibakar, diganti. Cuba bayang, dia kata, Hitler yang telah membunuh 60 ribu orang Yahudi. Dia mati relax ya, tak ada tindakan. Macam mana tindakan? Esok di akhirat, dia akan dibakar 60 ribu kali kerana membunuh orang Yahudi di apa, Rusia. Adil tak? Terus, tuan-tuan, Hindu ni kata, itu adil, Hindu tu masuk Islam. Tuan-tuan, Dr. Zakir Naik, alhamdulillah, dia sampai dakwah, tapi ada orang halang. Alhamdulillah, 2-3 hari ni boleh dah. Di Melaka pun boleh, USM pun boleh. Sebab apa, tuan-tuan? Ulama yang berani. Dr. Zakir Naik berani. Tuan-tuan tengok seorang ulama nama Dr. Aid Al-Qarni. Kan? Sampaikan risalah Islam di Filipina. Ni ditembak depan dalam jarak 3 kaki. Pam pam pam. Tembak di sini bang. Tembus ni. Tapi tak mati bang. Kalau tembak di kepala, mati. Ulama takut. Buat fitnah sama-sama ulama bergaduh. Sebab tu saya baru ni forum ada ulama entam saya, ustaz ni. Dalam forum apa ustaz ni ceramah buat lawak-lawak. Saya kata kita ceramah ni di dataran ni Taiping. Dekat zoo negara. Ni. Orang duk membeli belah. Kita buat forum. Kita buat lawak. Orang pakat dengar lah. Saya ceramah buat lawak pakat gelak. Dia ceramah. Dia betul semua. Yang pertama. Yang kedua. Yang ketiga. Fakta. Tengok siapa pun tak ada. Dia duk yang pertama, tiga dan empat. Jadi saya buat lawak. Dia mentam saya. Apa ni ustaz ni? Masuk Maharaja lawak. Duk buat lawak-lawak apa? Ini agama. Saya kata bang, ustaz, kita nak tarik orang. Kurang-kurangnya mereka dengar ceramah kita ni untuk iman dan Islam. Tuan-tuan, dia marah saya. Saya kata, terima kasih ustaz. Sekali inilah saya forum dengan ustaz. Ustaz, saya takkan forum lagi lah dengan ustaz. Ustaz forum lah seorang-seorang. Oh. Sebab apa tuan-tuan? Sama-sama ustaz entam. Sama-sama ustaz bergaduh. Ni akhir zaman tuan-tuan. Ni ulama keluarkan fitnah. Ulama bergaduh. Saya bukan ulama tuan-tuan. Saya PhD psikologi. Ijazah saya dua. Satu pendidikan Islam, satu kaunseling.
Master saya counseling. Tuan-tuan, orang kata ustaz. Memang saya bukan ustaz. Macam mana jadi ustaz? Bang, sejarah dia panjang bang. Ayah saya tok guru pondok. Bila tok guru pondok, tuan-tuan, dia akan mengajar ni kitab ni. Ni kitab ni. Di antara kitab tok guru ayah saya, Alamatul Qiyamat dalam bahasa Jawi lama. Ni kalau bawamib bom bumi. Ni. Nak baca cukup susah ni. Ayah saya mengajar, saya tadah kitab ni. Ni kitab lama ni. Duk mengajar kitab ni. Tadah guru dia Syekh Al-Masri. Duduk di Bukit Bertajam, seorang guru yang hebat tuan-tuan. Mengaji dengan dia. Macam mana? Dia selalu kata, "Hairi, nampak tak? Ni kitab ni semua kitab Arab. Baru ni tuan-tuan buka-buka kitab Arab tu kulit elok. Dalam semua anak-anak baca. Kosong." Tengok dia kata, "Kamu tak baca," dia kata. "Semua anak-anak baca." "Tak apalah ayah, kita beli baru." Memang beli, tetapi nilai kitab ni tak boleh cari. Saya cari-cari jumpa kitab ni, Alamatul Qiyamat. Fotostat balik ni. Ni tak boleh baca tepi ni. Sebab tak faham. Tapi pergi ke ayah, dia kata, "Ni ayat ni tak payah sebut. Aku tahu." Sebab dia hafal semua ni. Ni tepi ni bila fotostat dia tak nampak je dah. Tapi ayah saya boleh sebut. Ni antara, dia kata. Ni saya nak baca ni. Pergi talaki dengan ayah tu. Tuan-tuan, macam mana? Ayah saya ni, dia bagi tahu, "Kalau kamu tak mengaji agama habis, semua ni kitab ni yang aku bakar je." Alhamdulillah sekarang ni, abang saya yang sulung, dia electronic engineering, mechanical engineering. Boleh baca kitab, boleh cakap Arab. Yang kedua, abang saya electronic engineering. Boleh baca kitab, boleh cakap Arab. Saya electrical engineering. Adik saya lepas tu, semua mengaji agama. Alhamdulillah sekarang ni, bila balik rumah, ayah saya, "Bisur'ah, fukhul bab." Dia cakap Arab. "Bisurah, cepat-cepat buka pintu." Mak saya tak boleh cakap Arab. Tapi bila duduk "Bisurah, fukul bab," dia pun entadir. Oh, dia boleh cakap Arab. Entadir itu tunggu. Alhamdulillah, mak saya boleh cakap Arab. Sedangkan dia baca pun tak boleh. Boleh baca Quran lah, mak saya. Tapi alhamdulillah, mak duduk cakap, kami duduk cakap. Sama-sama. Dia panggil, ta'alu ya. Ya ukhti. Lima dah tetap sini. Kenapa kamu senyum? Kan? Alhamdulillah mak saya boleh tuan-tuan, dia faham. Dan sekarang ni bila dia baca Quran, mak faham tak? Faham dah sikit Fatihah, ni ayat-ayat Quran. Alhamdulillah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Didikan daripada ayah menyebabkan kita boleh faham Quran, boleh faham agama. Bila faham agama, saya minta tauliah majlis agama. Minta tauliah. Mana tauliah aku dah? Minta tauliah majlis agama Pulau Pinang, dapat tauliah. Seumur hidup di Pulau Pinang, boleh berceramah, boleh baca khutbah. Kemudian, saya duduk di Selangor, minta tauliah di Selangor. Pucung Selangor kan? Saya jangan takut tuan pengerusi. Saya ada tauliah sampai 2017. Lepas tu tak ada sambung dah wazan. Tak ada harapan lah tuan-tuan. 2017 sampai ada tauliah tu. Diberi untuk berceramah dan mengajar. Alhamdulillah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tu kalau kita sama-sama ustaz, kita mengaji. Kalaulah ustaz itu sebut hadis dan Quran, maksud dia sahih, qat'i hukum tu, tuan-tuan ikut dia. Jangan ikut saya. Tapi kalau saya betul, ikut saya. Jangan bergaduh. Ni apa ustaz ni kata macam ni? Lepas tu bergaduh kat ustaz. Sama-sama anak murid. Jangan bang. Ni kadang-kadang ustaz Azizul dia kata macam ni. Dia mengaji bab dia yang tu. Kita jangan ustaz Azizul kata yang ni. Bergaduh. Bang, problem bang. Ummah kita jadi masalah. Sebab tu akhir zaman tuan-tuan, ulama' jahat. Tapi ulama' ni tuan-tuan takut. Ulama' takut. Nak cakap tak berani. Sebab tu kalau panggil saya, tuan-tuan, bagi tahu dah. Saya takkan takutnya. Saya cakap apa yang saya nak cakap. Kalau tuan-tuan halang saya, tuan-tuan cakap sendiri. Tuan-tuan tak payah. Saya duduk bawah, tuan-tuan cakap. Saya duduk. Cakap! Ni bagi saya cakap tuan-tuan. Sebab akhir zaman ulama' jahat tuan-tuan tak berani sebut kebenaran. Ulama' takut nak sebut ni. Allah, jangan sebut ustaz. Ni periuk nasi saya. Saya tak ada bergantung dengan periuk nasi dengan siapa. Kementerian apa tak ada untuk saya. Hanya bergantung dengan tuan-tuan dan tuan-tuan. Tuan-tuan bagi malam ni, aku dapat lah. Kalau buat senyap, aku balik lah. Tak telefonnya tuan-tuan. Tak ada nak telefon ustaz. Apa orang tak bagi apa. Tak ada lah. Tapi bagilah, tolonglah. Tuan-tuan pernah ceramah kat Kelantan. Tu Masjid Muhammadiyah. Tuan-tuan. Panggil kita pun ceramah 2 jam tuan-tuan. Lepas tu bagi tu pula. Tambah lagi setengah jam. Habis ceramah bagi kem belikat. Bagi kem belikat.
Saya kata, ya Allah, ke malaikat. No, pergi no, mesti jauh lah. Bagi malaikat. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, bagi ke malaikat, kita boleh pakai. Tapi kita pakai ke malaikat kah? Ni abang semua pakai ke malaikat kah? Dah, jarang pakai. Mana tidur pun tak pakai. Kadang tak pakai apa. Ambil pakcik gila dah kan. Bagi, tapi tak apalah tuan-tuan. Rezeki Allah, saya jaga 30 orang. Anak yatim 6 orang. Anak yatim semua saya tanggung. Free of charge. Tuan-tuan bayar kat saya. Tuan-tuan tak rugi bang. Saya bagi makan anak yatim. 6 orang tuan-tuan. 30 orang ni pelajar ambil yuran 140 kan. Anak yatim free. Tuan-tuan pergi makdafi saya. Alhamdulillah tuan-tuan. Saya dibantu oleh korporat-korporat. Di antara korporat yang besar, yang hebat apa? Tan Sri, Tan Sri. Di antara ni, saya sebut ni, hari ni keluar. Saya sebut benda ni baik. Tan Sri Syed Azman, tuan-tuan tahu tak? Yang keluar ni, rupanya dia sekarang bilionaire Melayu yang pertama. Di Malaysia sekarang, bukan Syed Bukhari. Syed Azman. Dia pergi ni, baru ni ceramah. Tempat dia, Westar. Westar tu, dia ada kapal terbang peribadi. Jet 727, peribadi tuan-tuan. Saya pergi ni, pakai baju biasa. Ingat? Mesti dia akan korporat pakai baju biasa. Rupanya dia kerah semua pakai jubah. Dia pakai jubah. Lepas tu pakai kepiah. Kepiah tu beli di Mekah. Yang tebuk tu. Ha ni macam ni bang. Yang tebuk ni lah. RM2.50 dia. RM2.50. Yang ni mahal ni RM15. Yang ni RM5.10. Yang ni murah kan yang kapit dia kan? Ini mahalnya. Tengok, abang kita pakai kepiah lebih mahal daripada Tan Sri. Hebat lah. Tan Sri RM2.50. Kan? Dia jemput saya masuk dalam ni. Berjabat dia ni, duduk. Dia tuan-tuan bukan ahli agama bang. Tapi zuhud bang. Ni kita ahli agama, Allah belagaknya dengan ilmu kita. Ni hantam saya, duduk dengar ceramah Ustaz Abdullah Khairi. Dia bukan pakar agama. Memang saya tak pakar. Saya pakar psikologi bang. Tapi saya mengaji agama bang. Mengaji agama, bertalaqi, kita mengaji kitab tu, pergi sampai Mesir tu, mengaji agama untuk faham agama. Saya faham dengan apa yang saya faham, saya sampai ya. Ni orang kata kita ni, tapi Tan Sri ni, Allahu Akbar, zuhudnya tuan-tuan. Saya duduk di pejabat dia, ni pejabat punya besar-besar ni, masjid ni. Ni, bangku ni, bukan bangku macam ni, yang ini 1,800. Dia punya bangku tu duduk, ya Allah sedapnya. Tapi ada bunga. Tan Sri duduk sana. Cik duduk. Ustaz datang. Dia orang utara. Sungai Petani. Ustaz main pada mana? Tan Sri cakap utara. Saya orang Sungai Petani. Tan Sri saya daripada Pulau Pinang. Pulau Pinang? Jauh. Bertolak pukul apa? Pukul 2:30. Dua setengah? Sampai sini pukul 6. 2:30. 3:30. 4:30. 5:30. 3:30. Ustaz, lari berapa? Orang utara kata lari lah. Tak laju Tan Sri. 1:08 lah. Kenapa tak beritahu saya? Buat apa beritahu Tan Sri? Saya boleh ambil dengan helikopter. Saya. Tak terbayang kan? Tan Sri betul ke? Saya ada 30 biji helikopter. Seluruh dunia. Saya ada 4 jet peribadi. Saya tak percaya tuan. Baru ni hari, tengok hari ni keluar. 4 jet peribadi 727. Saya kata, Tan Sri, tidak saya boleh ambil dengan helikopter, dia kata. Dalam hati, helikopter. Sampai kat kampung aku. Turun-turun, debu. Orang kampung, ni apa ni? Dia apa ni? Tuan-tuan bayang tengok. Alhamdulillah tuan-tuan. Dia kata, Ustaz ceramah sejam sudah. Ustaz, saya nak cerita kat Ustaz satu cerita ni. Cerita macam mana? Ustaz, saya ni pernah buat korban, hari raya korban, buat korban di Afrika Selatan. Satu kampung ni Ustaz, semua orang Islam tapi miskin. Saya bawa 30 ekor lembu, pada makan kambing, saya sedekah. Mereka sembelih berebut Ustaz, saya tengok mereka berebut daging kambing, saya menangis saya kata. Kalau boleh saya nak bagi lagi tapi bawa daripada jauh tak ada kata. Yang itu aja. Minta lagi, menangis saya. Ustaz, inilah peristiwa yang paling seronok Ustaz. Saya dapat bantu orang miskin Ustaz. Saya balik, saya dapat projek 2 bilion Ustaz untuk melancar peluru berpandu di Malaysia. Tentu tak roket peluru berpandu tu Tan Sri Azman lah, syarikat yang buat.
peluru berpandu tu jarak dekat 10 km tembak pasti kena. Ustaz tengok tak dia, dia kata berita semalam masuk dalam berita. Tak tengok. Kami lancar 3 biji peluru berpandu. Alhamdulillah ustaz kena sasaran. Saya tanya berapa kos tu? Satu. Tak mahal ustaz. Satu peluru berpandu 1 juta. Saya 3 juta. Pum saya. Bagi kat aku, aku buat mahat tafif, buat daripada mah tu. jamban mah, duduk mah. Jamban nak berak, belian bawah. 3 juta tembak saja. Ustaz, saya sedekah dekat mereka. Tuhan bayar cash ustaz, saya dapat projek 2 bilion. Tuan-tuan. Ni zuhudnya tuan-tuan. Allahu Akbar. Dia bukan ulama. Dia bukan ahli agamawan. Tetapi seorang yang biasa saja. Tetapi dia zuhud kepada Allah tuan-tuan. Ini zuhud maksud dia, naik kapal terbang. Ni baru ni jumpa ustaz, ustaz. Ustaz, bulan 6 ni free tak? Saya kata, ada apa Tuan Sri? Saya ada center, Islamic center dekat UK. Ustaz, nak ikut saya tak? Saya, oh, free. Dan free tuan-tuan. Saya nak bawa pergi sana. Jadi ustaz boleh ceramah di sana. Untuk orang bukan Islam, saya kata. Setiap bulan ada 30-40 orang masuk Islam. Ustaz sampaikan untuk mereka bagaimana kita nak kenal Tuhan, dia kata. Saya pun alhamdulillah insya-Allah Tan Sri. Naik kereta tuan-tuan, bagi tahu kat isteri ah. Ni Tan Sri nak ajak ni bulan 6 ni. Nak pergi UK. Pergi UK ah. Siapa pergi lagi? Abang lah. Kalau abang pergi, saya nak pergi juga. Lah tak boleh ah. Tak boleh. Tak payah pergi. Habislah aku. Tuan-tuan, alhamdulillah nak bagi tahu tuan-tuan. Ni bukan ulama tetapi dia seorang yang hebat tuan-tuan zuhud kepada Allah. Akhir zaman ulama teruk. Ulama takut. Tuan-tuan, kes Dr. Naik. Tak ada siapa mufti yang bela. Akhirnya Naik seorang mufti. Nama apa? Dr. Zulkifli Al-Bakri, dia mula yang. Barulah mufti-mufti lain berbicara. Baru nak berani. Bang Allah teruknya tuan-tuan. Ini akhir zaman. Sebab tu tuan-tuan yang ini tanda-tanda kecil yang akan berlaku. Dan tanda paling kecil yang paling dekat sekali tuan-tuan tahu pada la taqumus sa'ah hatta tuqatilul muslimuna al-yahud hatta wara'al yahud min hadar wa sajar yaqulu hadar wa sajar hadha yahudiyun wara'i faqtuluh. Datang Nabi kata akhir zaman nanti orang Islam akan lawan dengan orang Yahudi. Orang Yahudi ni tuan-tuan akan bergaduh dengan Islam. Orang Islam akan bunuh orang Yahudi. Orang Yahudi akan bersembunyi di sebalik batu dan kayu. Batu dan kayu akan bercakap, hadha yahudiyun wara'i, Yahudi bersembunyi di balik aku, faqtuluh, bunuh dia. Illa sajaratul gharqa, kecuali satu pokok nama sajaratul yahud, pokok Yahudi. Tuan-tuan, ini tanda yang akan berlaku. Sebab tu tuan-tuan, sekarang Yahudi yang duk ada ni panas. Panas punggung. Kerana apa tuan-tuan? Mereka baca hadis Nabi SAW. Sebab tu tuan-tuan, pada malam ni, dengan seikhlas hati tuan-tuan, saya lancarkan kutipan derma untuk Masjid Al-Huda. Kampung Kenangan ni, mari sama-sama kita bantu. Mana adik tadi yang kutip? Mana tadi? Yang kutip drama tadi? Ha, balik dah. Dia awak balik dengan uncang-uncang sekali lah. Tak dah, kutip drama. Mana tadi? Mari-mari adik eh. Kutip drama. Tabung. Tak dah. Lari terus. Woi! Rugi-rugi malam ni boleh dapat 5-6 ribu ni. Datang kuasa seorang bangun. Saya nak bagi juga, saya pun nak bagi. Bangun. Tak ada. Datang kuasa. Tak ada. Lari terus. Ini misi tak bayar ni. Kutip saja ni. Ada tak? Adik masuk adik. Mana yang kutip derma? Rugi tuan-tuan malam ni boleh dapat ni. 5-6 ribu dia dapat. Ni. Kalau bubur RM10 lah. Kalau RM1. Dah 400 eh. Dan alhamdulillah tuan-tuan, hari ni saya dapat maklumat ada sahabat kita daripada jauh tuan-tuan, walaupun mereka ni OKU. Long abang kita tu sanggup datang tuan-tuan. Kat tangan sikit bang. Gitu. Peminat setia saya. Alhamdulillah tuan-tuan. Ni abang tanya. Tu peminat setia saya tu. Allahu akbar. Walaupun dia OKU tapi dia ada dah kerja dia. Dia tak meminta kat orang tuan. Dan dia selalu dengar ceramah saya, kuliah saya, selalu hantar mesej dalam YouTube. Saya kata malam ni saya dari Pucung. Mari bang, kita berbual sikit. Mana dia bang? Sila bang, kutip sampai habis. Tengok yang mana tak bagi tu, tunggu lama sikit.
dapat. Sebab apa tuan-tuan? Sebab saya sebutlah infak yunfik. Kamu bagi kamu dapat. Tak rugi tuan-tuan. Kamu bagi dapatnya. Pernah baru ni saya baca khutbah, saya kata dermalah di hari Jumaat ni hari keberkatan. Ni abang tu dia hantar mesej kat saya, "Ustaz, saya dalam dompet saya ni, poket saya ni ada RM10 lah. Duit tu nak buang minyak. Saya tarik ada RM10 lah. Last kali tabung lalu, saya buka tabung, saya bubuh RM10, saya ambil balik RM3. Dia bubuh, ambil RM3 sebab RM3 nak buang minyak. Pergi sampai ustaz, bubuh minyak, alhamdulillah adik. Ha, oh, dah. Muka macam mak sabu. Hijau mak sabu pun taubat dah, alhamdulillah tuan. Okey, baju hijau dah nampak dah. Kutik. Kutik. Ha. Adik apa pergi tu, pergi ni lorong-lorong ni. Masuk. Adik kutik sampai belakang, kau balik rumah terus. Takut ada kutik tak kata? Ada kutik, alhamdulillah. Okey. Kita bagi, kita dapat. Contohnya kita pancing, tuan-tuan. Kita guna pancing. Tuan-tuan guna umpan apa? Guna ikan bilis, tuan-tuan dapat apa? Takkan dapat ikan bilis? Ikan bilis dapat apa? Ikan kembung, tuan-tuan tak? Tuan-tuan guna ikan kembung, dapat apa? Ikan tenggiri, tuan-tuan tak? Tuan-tuan guna ikan tenggiri, dapat apa? Ikan pau. Tuan-tuan guna ikan pau, dapat apa? Dapat najis. Sebab dia tak makan ikan kecil, tuan-tuan. Dia apa-apa. Itu selingan ketika kutip derma, tuan-tuan. Mampus. Aduh. Orang tak dapat datang dah taman. Kampung Kenanga ni. Ni. Okey. Boleh. Kutip dah. Sampai habis. Bagus. Petugas. Kita ada baju urus setia. Tak bagi tahu tadi. Urus setia kan? Baju urus setia tu. Bagi yang tu kutip. Dapat baju saja tak kutip, tuan-tuan. Baju urus setia tu. No. Muslimat urus setia. Ada kan? Urus setia kan? Kalau ni, nanti kutip balik baju tu. Tak bertugas, tuan-tuan. Belakang dah lagi tu. Okay, kutip. Abang tengok, tengok. Yang mana yang tak bagi tu, tunggu lama sikit. Yang bagi RM1, buat macam ni. Alhamdulillah, harap malam ni boleh dapat 5,000-6,000, tuan-tuan, untuk masjid kita ni. Sebab apa? Panas, tuan-tuan. Dia tak cukup ni, 2 horse ni. Dia kena buh yang 6 tu. Boom. Oh, baru sejuk. Imam pun baca sedap. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ni tadi saya nak baca sedap, panas. Baca slow dah. Ni sejuk, imam pun baca sedap. Ar-Rahmanir Rahim. PA sedap dah. PA ni. Hello. PA sedap dah. Kalau boleh buka echo sikit. Kita ha-ko. Kan? Suara tak sedap pun tak apa. Tapi PA sedap, kita sebut ha. Macam tengok imam masjid haram. Bukan sedap pun. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tengok. Ha. Yang ni ha. Tak bunyi apa pun. PA bubuh ekor sikit, sedap dah. Ekor sedap. Imam pun pejam mata. Ar-Rahmanir Rahim. Kita belakang. Lepas tu imam baca tabarakallazi biyadihi al-mulk. Kita. Pak imam habis, pak imam. Allahu akbar. Kita duk. Allah lupa baca Fatihah. Sebab Pak Imam sedap sangat. Ini dah lah panas, tuan-tuan. Kan? Lepas tu sound tak sedap. Alhamdulillah. Baik. Korang ajaknya Pak Imam. Pak Imam baca Qul Huwallah. Qul Huwallahu Ahad. Kita ahad apa? Hari ni Senin. Bengang tak kira, tuan-tuan. Panas. Macam mana nak buat? Tuan-tuan bagi. Makcik bagi. Derma insyaAllah, no, jemaah nak apa nama penasihat kita, pengusi kita, nazir kita, jatuh kuasa mesyuarat, kita elok dah masjid ni, tambah ikon bagi elok, PA pun dah sedap dah insyaAllah. Harap makmurkan dia. Sebab apa? Akhir zaman saya sebut tadi, Yahudi tuan-tuan, sekarang ni cukup takut mereka baca hadis. Saya baru balik daripada Palestin.
Tuan-tuan tahu tak? Akan berlakunya kiamat yang kubra. Di antaranya lahir Imam Mahdi. Di manakah Imam Mahdi ini? Diberitahu tuan-tuan. Imam Mahdi ini, kalau tuan-tuan baca dalam kitab ni, itu tanda besar, tanda kecil tadi, yang kira habis lah. Yang besar ni, Imam Mahdi ni, mereka akan membaiahnya di hadapan Kaabah. Baiah di Kaabah. Dia pun tak tahu dia Imam Mahdi. Ulama berkumpul, tengok ada tanda dia. Maka mereka angkat dia Imamun Mahdi. Imam Mahdi ni namanya macam nama Nabi. Muhammad bin Abdullah. Keturunannya, keturunan Nabi daripada Fatimah Az-Zahra. Bila? Kalau keluar Imam Mahdi, ini tanda besar. Dan bila Imam Mahdi ni tuan-tuan keluar, maka tuan-tuan akan tahulah, masa itu akan keluarlah Dajjal. Ini tanda besar ni. Dajjal itu diberitahu dalam kitab ni. Di antara dua matanya, matanya tuan-tuan sebelah ini, ni belah kanan ni dikata, ni kecut seperti mana buah tamar, buah kismis yang kecut. Dan matanya buta. Dan di tahi dahi dah tertulis satu perkataan, kafara, kufur. Tetapi masa tu orang tak kenal dia. Ha tuan-tuan. Dan diberitahu dalam kitab ni tuan-tuan, Imam Mahdi tuan-tuan akan menerima kunjungan daripada seorang Nabi akhir zaman. Bukan Nabi akhir zaman, Nabi yang turun akhir zaman. Nama Nabi itu ialah Nabi Isa bin Maryam Al-Masih radhiyallahu an. Rahimahullah. Ni, Nabi Isa ni turun di mana? Dikatakan tuan-tuan Nabi Isa akan turun di satu bandar namanya di kawasan Syria. Bandar itu tuan-tuan ada satu masjid. Masjid tu namanya Masjid, tuan-tuan tahu nama masjid apa? Masjid Umawi. Masjid Umawi sekarang telah ditembak oleh Basar Al-Asyad. Masjid tu ada dua menara. Satu menara yang dibuat masa zaman Islam, satu menara Kristian. Ni, gereja-gereja. Dan masjid tu ada mihrab. Imam Mahdi tuan-tuan duduk dalam masjid tu, Nabi Isa akan turun. Dan dia akan tolak Imam Mahdi untuk jadi imam. Masjid Umawi sekarang telah ditembak, hancur tuan-tuan. Jadi Imam Mahdi tak dapat terima Nabi Isa. Lambat lagi lah kita. Tuan-tuan. Sudah logik lah kan? Tapi akan berlaku tuan-tuan, Nabi Isa akan turun. Dan Nabi Isa akan hidup selama 40. Disebut dalam kitab ni. Ada ulama kata 40 tahun. Dan Nabi Isa turun, kata ulama, umurnya 40 tahun. Dan dia akan hidup 40 tahun pula, 80 tahun. Dan dia akan mati dan berkahwin di Madinah. Dan dia akan mati di Madinah. Sebab tu kalau tuan-tuan nak tahu, kubur sekarang dalam rumah Sayyidatina Aisyah, pertama ialah kubur Nabi. Lepas tu kubur Sayyidina Abu Bakar. Lepas tu Sayyidina Umar. Dan ada kosong satu lagi. Yang diwasiat kepada Aisyah, jangan ke bumi siapa pun, walaupun kamu. Maka tempat itu akan dikebumikan Sayyidina Isa binti Maryam. Tuan-tuan tengok. Sebab apa tuan-tuan? Ini wasiat Nabi SAW. Dan tanda ini pasti berlaku. Kemudian bila dah Dajjal ni tuan-tuan dibunuh oleh Nabi Isa AS, masa tu tuan-tuan makmur. Dunia ni akan makmur. Bila dah makmur tuan-tuan, akan berlakunya tuan-tuan kesesatan. Bila kesesatan, akan keluar dua ekor binatang. Namanya Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj ni tuan-tuan, dia akan hidup ni tuan-tuan. Tapi kalau tengok dalam kitab ni, dia akan mati di doa dia orang Islam. Bila doa tuan-tuan, datang satu penyakit, Ya'juj ni sedut, sedut aja. Maka datang virus tu mati semua, Ya'juj dan Ma'juj ni. Kemudian bila dah mati tuan-tuan, umat Islam pada ketika itu dalam keadaan kufar balik. Bila kufar balik, maka didatangkan hawa ulbardan. Tuan-tuan pernah dengar tak? Hawa ulbardan ni angin sejuk. Angin tu bila datang tuan-tuan, siapa yang ada kalimah la ilaha illallah akan mati. Maksud dia dunia ni akan kiamat ketika mana orang Islam dah tak ada dah. Maka bila dah tak ada dah, barulah Allah akan keluarkan satu binatang nama Dabbatul Ar, binatang bumi. Ni dalam kitab ni. Allahu Akbar. Lepas tu tuan-tuan, tinggal orang bukan Islam saja. Bila tinggal orang bukan Islam, maka Allah akan tiup sangkakala yang pertama. Sangkakala ni bila ditiup tuan-tuan, semua yang ada di bumi ni, fan akan binasa. Semua mati. Bila mati, dalam kitab ni kata, daripada sangkakala pertama sampai sangkakala kedua tu, sebelum sangkakala, Allah akan terbitkan matahari daripada sebelah barat. Dia kata bila terbit sebelah barat, masa tu siapa berdoa minta ampun, Tuhan tak terima dah. Macam kita lah, bila nyawa sampai dekat tenggorok ni, kita minta, Ya Allah ampun dosa, Tuhan tak ampun dah. Inilah yang disebut sebagai gharghara.
yang disebut kalla, ketahuilah iza balagati taraqi, ketika nyawa sampai al-qum, waqil aman, kata kepada orang nak mati, ra siapa boleh tolong kamu, wa dhanna annahu al-firaq, maksud tu siapa tak boleh tolong. Sebab tu tuan-tuan, dunia ni ada satu ketika tak boleh dah berdoa. Macam tu juga manusia. Bila sampai dekat sini, ya Allah, aku nak wakaf, ya Allah, tak boleh nak wakaf dah. Ya Allah, van tu, ya Allah, bagi tahu kat anak, tolonglah bagi kat masjid, gunalah untuk angkat mayat. Kita tak boleh tunai dah, kata ulama, sebab van tu bukan milik dia dah. Dia nak mati dah. Van tu akan jadi angkat jenazah dia masuk dalam. Bukan milik dia dah. Tak boleh tunai ketika nyawa dekat gharah-gharah. Sebelum sampai sini, nak buat apa, buat sekarang. Tuan-tuan nak wakaf sekarang, nak sedekah sekarang, kan? Nak infak sekarang, nak buat apa, nak mengaji sekarang. Sampai sini, tak boleh nak buat apa dah, tuan-tuan. Ni, dunia juga, bila terbit matahari sebelah barat, tutup segala taubat. Bila tutup, Allah tiup segala, yang pertama sampai yang kedua, 40. Dengar kata, setengah kata 40 tahun. Setengah kata 40 hari. Kemudian, bila ditiup segala kedua, kita semua akan bangun. Tuan-tuan tahu, kita bangun melalui mana? Melalui satu tulang di belakang punggung kita. Namanya Ajbuz Zanab. Pernah dengar tak? Tuan-tuan kena mengaji bang ni, kitab ni. Dia cerita satu-satu. Ajbuz Zanab ni tuan-tuan, tulang yang tak reput di belakang kita ni. Bila mati, tak akan reputnya. Tak reput manusia ni kerana berapa perkara. Di antaranya apa? Orang yang hafal Quran, dia tak reput jenazah. Orang yang apa? Selalu bagi infak, tolong orang, tuan-tuan. Di antaranya, Allah jauh daripada azab kubur, termasuklah membaca suratul mul. Wahia mani'atun min azabil qab. Allah jauh daripada azab kubur. Tuan-tuan, ini. Kemudian, kita dibangunkan di padang mahsyar. Bangun padang mahsyar, tuan-tuan. Kita bangun, semua telanjang. Semua telanjang. Termasuk saya. Saya pun telanjang kau. Masa tu Nabi Sayyidatina Aisyah kata, ya Rasulullah, masa tu kami tengoklah kemaluan kamu dan kemaluan kami. Maka Nabi kata, wahai Aisyah, kamu tak sempat nak tengok kemaluan kamu. Ni kepala kamu sentiasa menadah ke langit untuk nak nanti apa Allah akan hukum kamu. Maduk macam ni ya. Masa tu tuan-tuan, disebut dalam kitab, kita akan berjalan untuk mencari para Nabi kita. Tak akan jalan. Tuan-tuan tahu, Nabi yang pertama kita cari, Nabi apa? Nabi Adam. Ni, daripada bangun sampai Nabi Adam, kita akan berjalan. Nak sampai Nabi Adam, kata ulama, 3,000 tahun. Encik, 3,000 tahun, encik. 3,000 tahun ni bukan dunia. 3,000 tahun akhirat. Disebut dalam Quran, Al-yawmu fil akhirah al-fasanah fi dunia. Satu hari di akhirat, 1,000 tahun dunia. Maksudnya 3,000 kali dengan 1,000 berapa? 3,000 kali 1,000, 3 juta tahun. 3 juta tahun dunia. Sampai dekat Nabi Adam, disebut, saya cerita dalam kitab. Kita akan angkat tangan ramai-ramai. Ya Nabi Allah, khalaqahu min yadahu, ifa'lana bibadril hisab. Kita kata, wahai Nabi Adam, Allah jadikan kamu daripada tangan dia. Bagi syafaat dekat kami, mulakan hisab. Minta mula. Minta mula, tuan-tuan. Masa tu, tuan-tuan, tak boleh minta kat siapa dah. Ustaz pun tak ada. Ustaz pun sama, ya. Jalan sama-sama nak minta tolong. Sampai Nabi Adam ni, tolong kami bagi mula hisab. Minta mula lah. Nabi Adam kata apa? Nafsi-nafsi. Kamu-kamu, aku-aku. Nabi Adam tak boleh tolong. Saya nak tanya di sini, kampung kenangan ni, ada tak nama Adam? Ada tak? Tak ada? Ada? Kalau ada, pergi jumpa dia. Minta tolong. Tak boleh tolong, bang. Tak boleh tolong. Sampai dekat Nabi Adam tu, Nabi Adam kata apa? Izhabu ila izhabu ila Nuh. Pergi kat Nabi Nuh. Ya Nabi Allah, isfa' lana, bagi syafaat, mulakan hisab. Nabi Nuh kata apa? 3,000 tahun lagi. 6,000 tahun. Berapa? 6 juta tahun dunia. Bang, dengan dosa kita, bang. Sampai dekat Nabi Nuh, bagilah syafaat. Minta mula lah. Bukan maksud juga. Minta mula. Nabi Nuh kata apa? Nafsi-nafsi. Saya nak tanya sini, ada tak nama Nuh? Ada tak? Ada tak di Selangor? No, no. Ada. Tuan-tuan pergi jumpa dia. Tolonglah. Dia kata, subsidi BRIM boleh bagi. Tak? Yang lain tak ada. Bang, Nuh tu boleh bantu di Nuh. Tapi di akhirat dia tak boleh bantu. Tak boleh bantu. Nabi Nuh kata apa? Nafsi-nafsi. Kamu-kamu, aku-aku. Izhabu ila Ibrahim. Pergi ke Nabi Ibrahim ni. Apa dah? 9
1,000 tahun akhirat, 9 juta tahun dunia. Berjalan ni, ada yang berjalan dalam kitab kata, kepala ke bawah, kaki ke atas. Ada yang berjalan lutut, ada yang berjalan tuan-tuan, perut dia terburai dengan dosa dia. Sampai-sampai dekat Nabi Ibrahim. Ya Nabi Allah, kita serentak. Anta qalilur rahman, engkau kekasih Allah. Isfa' lana, bagi syafaat, mula isap. Nabi Ibrahim kata apa? Nafsi, nafsi, kamu-kamu, aku-aku. Di sini ada nama Ibrahim tak? Ada tak? Ada tak? Siap? Mana-mana siap? Mana-mana siap? Pakcik, boleh tolong tak? Ada tak lagi yang lebih pada siap lah Ibrahim? Ada tak? Nama apa? Ibrahim Ali? Kita tolong dah. Tak boleh bang. Nabi Ibrahim kata apa? Nafsi, nafsi, izhabu ila Musa. Bagi kat Nabi Musa ni, ya Nabi Allah, anta kalamur rahman. Kamu bercakap ni dengan Allah. Nabi Musa cakap, isfak lana, bagi syafaat kat kami. Nabi Musa kata apa? Nafsi, nafsi, kamu, kamu, aku lah, tak boleh tolong ni. Ada tak sini nama Musa? Ada tak dalam kita, negara kita nama Musa? Ada anak, boleh tolong tak? Nabi Musa tak boleh tolong. Nabi Musa kata apa? Izhabu ila Isa. Berapa dah? 18 juta tahun dunia. Sampai dekat Nabi Isa. Ya Nabi Allah, walahu laysa fil laysal ab, kamu beranak tanpa bapa. Isfaq lana, bagi syafaat dekat kami. Nabi Isa kata apa? Nafsi, nafsi, kamu, kamu, aku lah. Izhabu ila qatamun nabiyyin, pergi cari nabi akhir zaman. Siapa tuan-tuan? Nabi yang namanya Muhammad. Sampai dekat Nabi Muhammad, masa tu tuan-tuan, Nabi dalam keadaan sujud di hadapan Allah. Kita ramai-ramai akan kata, ya Nabi ya Allah, isfa' lana bi badal hisab, wahai Nabi kekasih Allah, bagi syafaat dekat kami. Nabi angkat kepala. Nabi angkat-angkat, Nabi tengok kita, Nabi kata, hadza ummati, itu umat aku. Macam mana Nabi tahu? Setiap anggota wuduk yang kita ambil bercahaya. Sebab tu tuan-tuan yang dengar ceramah malam ni, perbetulkan wuduk kita. Kalau tak ada wuduk dalam hidup tuan-tuan, berhentilah tuan-tuan kereta, ambillah wuduk. Jangan tak ada wuduk. Takut tuan-tuan mati tak ada wuduk. Tuan-tuan tengok Mr. Oz. Sebelum dia mati tuan-tuan, dia hantar mesej kat saya. Hari Jumaat petang. Hari Jumaat apa nama pagi tu. Ustaz, boleh tak datang masjid Selayang? Hospital Selayang. Saya kata saya ada ceramah hari Ahad ni. InsyaAllah saya sampai. Ustaz datanglah doa saya. Tuan-tuan, dia hantar mesej. Saya kata mungkin hari Ahad sampai lah. Rupanya pagi Ahad tu, pagi Jumaat tu, Allah ambil nyawa Mr. Oz. Dia mati dalam keadaan berwuduk. Dan dia di antara pelakon yang tak pernah marah orang. Senyum eh tuan-tuan. Tuan-tuan tak pernah marah orang tuan-tuan. Tengok. Dia dulu teruk tuan-tuan. Dia cerita dia teruk. Pernah forum dengan saya. Teruk. Tapi Alhamdulillah saya tanya dia. Baru ni saya forum dengan Aziz M. Usman. Saya kata, Abang Aziz, kenapa naik pentas bersama ustaz-ustaz? Ustaz, dia kata dulu saya teruk ustaz. Biarlah penghujung hayat saya dalam keadaan baik ustaz. Mr. Oz pun sama. Tengok. Dia mati berseri wajahnya tuan-tuan. Allah ambil. Dia 32 kali tuan-tuan apa kemo. Tapi Allah panjang umurnya. Mati dia dalam keadaan baik tuan-tuan. Ni Nabi Isa ni tuan-tuan, dia kata apa? Nafsi-nafsi ni. Bagi Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ni angkat. Hadza ummati. Ni anggota wuduk kita bercahaya. Sebab tu kalau boleh pakcik, abang, makcik ambil wuduk biar sempurna. Ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat, anggota yang kena wuduk ni, air yang jatuh gugur dosa kita yang kecil. Ini ambil. Rokok dah. Ilaha illallah. Ambil wuduk, tanya rokok. Ada orang nanti ambil. Member tu dah ambil wuduk. Cik, letak kat telinga sebelah. Terima kasih. Kan, ambil. Oh, siapa ID imam eh? Tak tahu. Ustaz belah kali lah. Tahu. Ambil wuduk. Bang, orang yang baik tuan-tuan, saya jumpa seorang wali Allah, dia cerita tuan-tuan. Saya ambil wuduk ni. Dia tepuk baru saya. Ya akhi. Kan, habis saya nak semayang tu, salli, dia tepuk. Ya akhi, roh maratan ukhra, pergi sekali lagi. Saya kata, limadha ya syekh? La, maratan ukhra. Saya pergi ambil wuduk. Ambil wuduk siap apa semua, salli sunnatan du'ah. Dia tepuk. Ya akhi, maratan ukhra. Sekali lagi, saya pun ambil. Dia tengok saya ambil. Dia tak tengok aku berhenti. Dia tengok saya ambil. Dia tak tengok aku berhenti. Bagi lama sikit lah. 20 minit. Saya pun usalli. Ya akhi maratan ukhra. Kali ketiga dah.
dalam hati. Syekh ni nak kena dengan aku dah. Kan? Kali keempat, saya basuh tangan. Basuh-basuh, dia bisik kat telinga. Ya akhi tad'u ila Allah, doalah kamu kepada Allah. Allahumma a'tina kitabi yamin. Allahumma a'tini kitabi yamin. Bagilah suratan amalan tangan kanan aku ini ya Allah. Saya basuh tangan kanan, air mata mengalir. Kita ambil uduk doa pun tidak. Bagilah suratan amalan tangan kanan. Basuh di mana? Basuh ya Allah, sedapnya aku mai ya Allah. Basuh tangan kiri dah bisik wa a'udzu bika an tu'tiya kitabi shimali. Janganlah bagi suatan malam tangan kiri aku, ya Allah. Ketika basuh muka, dia basi, Allahumma bayiz wajhi binurika, yawma tasyaddu wujuh awliyaika, wala tusawwid wajhi bizulumatika, yawma tasyaddu wujuh a'daika. Ya Allah, bagilah muka aku bercahaya, ya Allah. Seperti awliya-Mu, ya Allah. Jangan gelapkan muka aku seperti mana musuh-musuh-Mu, ya Allah. Saya basuh muka ni, tuan-tuan. Ni, berlinang air mata. Kita basuh muka, doa pun tidak, bang. Macam mana Nabi nak tahu kita ni umat dia? Ni, saya basuh kepala ni. Basuh tangan, basuh kepala. Basuh kepala dia bisik kat telinga. Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ta'wil wa ja'alni min ibadika salihin. Bagi aku faham agama, faham Quran, jadi aku yang salih, ya Allah. Basuh ni. Basuh kepala doa. Kita doa tak? Lepas ceramah ada kenduri tak? Tak ada. Ya teruk dia daripada. Ni, basuh ni. Kan, basuh telinga, basuh semua, basuh kaki. Dia sebut doa yang penting. Bila basuh kaki, Allahumma sabbit qadami ala siratikal mustaqim. Tapak aku ni ya Allah, bagi tetap di atas tati sirat, titi sirat ya Allah. Saya basuh kaki menangis. Habis-habis. Al-an, sekarang roh salah. Pergi semayang. Raka'an tain bas. Dua raka'an sudah. Saya pergi. Saya dia ingat, mesti dia tepuk saya. Usalli tak tepuk. Allah. Allah sedapnya ya Allah. Semayang ni ya Allah. Kerana apa? Kerana wuduk. Allah sedapnya ya Allah. Bismillah ya Allah, sedapnya ya Allah. Nak cerita tak reti sedapnya. Nikmat tu sedapnya. Kerana apa? Wuduk. Wuduk itulah Nabi tahu dia kita umatnya. Bang, perbetul wuduk. Jangan tak ada wuduk dalam wuduk. Kalau nak kereta terkentut, tuan-tuan berhentilah ambil wuduk. Sebab tu saya dalam kereta selalu ada spray. Bang, amal bang, spray-spray. Tak spray. Spray-spray, spray tu. Spray wuduk tu. Ambil wuduk lah tengah bawa kereta spray. Ambil yang wajib tu dah. Nawaitul wudu' lillahi ta'ala. Jangan angkat. Kalau angkat, jadi airmu mustakmal. Kita spray lah. Jangan tutup kereta jalan. Boom. Agak-agak. Terus dengan pegang. Sekali sudah. Yang kiri pula. Bukalah ni. Bukalah ni. Sambil pegang kereta. Ni bukan tayammum bang. Ini wuduk bang. Ni air wuduk. Jangan angkat air mustakmal. Biar-biar terus. Lepas tu belah sini. Ambil yang wajib sudah. Lepas tu spray kaki. Jangan tunduk terus. Boom. Kan? Habis spray kaki tuan-tuan. Kita sekarang dah ada wuduk. Tengok-tengok tuan-tuan jam. Nak balik ke kampung kenangan. Tak boleh masuk jam. Maghrib nak masuk dah. Kita asal tak semayang lagi. Bang, nak berhenti tak boleh. Macam mana nak buat? Lillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Di timur, di barat, di mana saja kamu hadap wajah kamu, tidakkah di situ Allah ada wajah Allah, wajah orang Allah? Sembayanglah. Allahu akbar dalam kereta. Si relax. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, kiblat mana kiblat? Ni saya kata dah. Bila kenderaan bergerak tak perlu kiblat. Ya, kenderaan bergerak. Kecuali kenderaan berhenti. Kenderaan bergerak. Allah. Saya pernah tuan-tuan, seorang syekh duduk sebelah saya daripada Syria. Duduk ni. Nak balik daripada Kelantan ke Penang. Masuk waktu maghrib. Dia tengok saya. Ya akhi, fil wuduk, fil wuduk. Ada wuduk? Naam. Saya kata, ya. Dahin, dia cakap Arab Ami. Dahin sekarang, ana imam wa anta makmum. Ha, dia kata, saya imam, kamu makmum. Aku makmum? Bawa kereta oi. Ya Syekh, good damn, depan tu mewujud makan solat, depan tu ada tempat sembahyang. Ha, tempat sembahyang. Dia kata apa? Antal yaqin wasalhina. Kamu yakin ke sampai? Oh, betul ya. Ya, anta imam wa ana ma'mum. Dia pun Allahu akbar. Kita, ya Allah, aku makmum. Kita buat Allahu akbar. Dia baca apa? Punya sedapnya saya. Amin. Baca baca Fatihah. Lepas baca Fatihah dia baca surah. Allahu akbar. Dia rokok. Saya rokok.
Saya pun rokok. Rokok-rokok corner. Cakap. Bukan nak batal semayang, betul tak? Tak batal. Tak ada masalah. Sebab tu kita ni kalau mengaji ada ilmu, tuan-tuan. Ha, katalah semayang-semayang, kipas tak buka. Tengah semayang, Allah, kipas. Ni, dia punya switch tu di depan. Tak ada masalah. Allah, kau langkah depan sikit. Tak ada masalah. Jangan pula. Tak apa, tak buka ni. Bismillahirrahmanirrahim. Batal semayang lah. Sebab tu kita kena ada ilmu, bang. Allahu Akbar, tuan-tuan. Habis-habis semayang, dia kata apa? Al-an, sekarang. Lianna Allah yurid ta'ku ruhihi ahlan wa sahlan. Kalaulah Allah nak ambil nyawa aku, sila, dia kata. Tengok orang dia. Sebab tu kita kena ada ilmu, bang. Ni wuduk kita pakai spray, ya, bang. Jangan, tuan-tuan, tak ada wuduk. Mana tahu tuan-tuan ketika tak ada wuduk Allah ambil nyawa kita. Takut kita mati dalam su'ul khatimah. Tak boleh sebut kalimah Allah. Ini susah hati, bang. Sebab tu saya peringat sangat pada diri saya. Bagi ada wuduk. Macam mana pun kena ada wuduk. Kan? Sebab tu wuduk ni penting, tuan-tuan. Untuk mudah kita nak mati. Mudah sebut kalimah Allah. Dan wuduk yang kita ambil, Nabi tengok bercahaya. Nabi kata, hadza ummati, untuk umatku. Maka kita pergi. Ya Nabi Allah, isfa' lana bi badal hisab. Bagilah syafaat dekat kami. Nabi patah balik, Nabi sujud, tuan-tuan, di hadapan Allah selama 3,000 tahun. Ada di kalangan umat Nabi Muhammad, tuan-tuan, mereka dah tak larat, dah, tuan-tuan, menanti panasnya api, apa nama, padang mahsyar. Mereka meluru dalam neraka Allah, mereka terjun dalam neraka. Kalaulah yang terjun itu ada dalam masjid ni, rugi lah. Allah, tak nak lah, tuan-tuan, na'udzubillah min zalik. Terjun sendiri, kerana tak tahan lah. Dan Nabi angkat kepala. Ya Habib Allah, wahai kekasihku, ya Habibi, irfa' ra'saka, angkat kepala. Was'al tu'ta wasfa' tushafa', angkat kepala, tanya, aku nak bagi syafaat. Kalau saya kata apa? Ya Allah, aku ni dakwah lama dah, ya Allah, hampir dekat 20 tahun, ya Allah, bagi aku masuk syurga, ya Allah. Kalau saya kan. Tapi Nabi kata apa? Ummati, ya Allah, umat-umatku ni, ya Allah. Nabi sebut tu, umatku, ya Allah. Maka Allah kata, man kana fi qalbihi misqala sya'irin minal iman fa akhriju minan nar. Barang siapa di kalangan umat aku ada sebesar biji gandum iman, masuk syurga. Umat Nabi Muhammad yang ada sebesar biji gandum keluar daripada apa nama, daripada padang mahsyar, terus masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Saya nak tanya di sini, siapa yang di kalangan tuan-tuan makcik pakcik dia yakin ada sebesar biji gandum iman? Bangun. Pergi balik. Dia jamin syurga. Tu yang balik awal tu dia berasa ada iman tu sebesar biji gandum tu. Ha, kalau tak rasa besar tu, tunggu nak habis dah. 9:25 habis. Boleh ya? Boleh lah tuan-tuan. Tak boleh pun ikut suka aku lah. Ha, kan? Akhirnya Nabi, tuan-tuan, dah masuk. Nabi patah balik. Nabi sujud 3,000 tahun lagi. Berapa dah? 21,000 tahun. 21 juta tahun dunia. Lalu Allah kata, irfa' ra'saka, angkatlah kepala. Tanya aku bagi syafaat. Kalau saya kata apa? Ya Allah, bagilah anak aku, isteri aku masuk syurga, ya Allah. Aku sayang mereka, ya Allah. Tapi Nabi kata apa? Ummati, ya Allah, umat-umatku ni, ya Allah. Maka Allah kata, man kana fi qalbihi misqala qardalin minal iman fa akhriju minan nar. Barang siapa di kalangan umat kamu ada sebesar biji sawi iman, masuk syurga. Siapa di sini dia yakin ada sebesar biji sawi? Makcik ada tak? Kalau ada makcik ahli syurga, makcik pergi balik, makcik balik. Kalau rasa tak ada, tunggu sampai habis. 9:30 habis insyaAllah. Ni, Nabi patah balik, sujud lagi. Allah kata, angkat kepala, tanya aku bagi syafaat. Maka Nabi kata yang ketiga, ummati ya Allah. Maka Allah kata, man kana fi qalbi misqala habatin minal iman. Barang siapa di kalangan umat kamu ada sebesar atom iman, masuk mereka dalam syurga. Akhirnya masuk sebesar atom. Siapa ada sebesar atom? Syurga. Tapi Nabi patah balik, Nabi sujud lagi. Allah kata, irfa' ra'saka, angkat. Tanya apa aku nak bagi. Nabi kata apa? Ya Allah, man kana min ummati qala la ilaha illallah dakhala al-jannah, ya Allah. Barang siapa di kalangan umat aku, dia pernah hidup ni, dia pernah sebut la ilaha illallah, tapi dia tak pernah sebut pun selawat kat aku, bagi mereka masuk syurga. Masa hidup ni, Nabi pun tak pernah selawat. Tak pernah ingat Nabi. Khatib baca khutbah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Nabi. Suruh selawat. Kita selawat.
Sebab tu saya baca khutbah, saya bagi tahu. Woi, selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Selawat macam nak marah. Oh. Saya baca khutbah biasa tuan-tuan kan. Kita khutbah kita memang suara lantang. Saya bukan suara lantang. Memang Nabi ni kalau baca mustika hadis, saya sebut ahmar ainahu. Nabi kalau baca khutbah tu, sebelah ni tungkat, sebelah ini pedang. Jadi bila dia cerita tentang jihad, merah mata. Tuan-tuan, kita hendaklah berjihad. Apa betul? Ini hendaklah kita berjihad. Jihad ni benda yang penting. Semua jihad. Semua jihad. Ini yang baca khutbah Nabi ni. Wa ala sautuhu, tinggi suara. Bila sebut tentang neraka, tuan-tuan, api neraka ni sangat panas. Dia membakar siapa saja yang derhaka kepada Allah. Nampak betul? Ini cerita pasal neraka. Neraka sangat panas, tuan-tuan. Sangat menakutkan. Kalau yang membakar semua neraka mampu fikir. Aku kira aku lah. Pernah berlaku satu masjid dekat universiti, tuan-tuan. Saya duduk sebelah. Yang baca khutbah tu pesarah universiti. Hendaklah tuan-tuan, kita menyambut tuan-tuan hari kemerdekaan. Kita kena bersemangat tuan-tuan dengan kemerdekaan yang kita ada. Terus semangat. Dia baca tu, ya Allah, terkemut-kemut. Yang dengar tu pensyarah universiti. Duduk sebelah saya, umur 70-an. Saya kata, tiba-tiba giar ke tepi. Lepas tu tepi, saya kata, kanan, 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 kanan. Lepas tu, mesti belakang, mesti belakang. Belakang tuan-tuan, jatuh. Dah lah jatuh tuan-tuan, terselak tuan-tuan. Spender pun tak pakai. Oh dia Angry Bird, Allah Akbar. Problem dia tuan-tuan. Ah, sebab tu baca khutbah ni tuan-tuan, kita nak cerita tentang kiamat. Nabi ni bukan. Bila baca wa'ala sau, tinggi suara. Sebab tu saya baca khutbah, saya tinggi suara. Kuat suara. Tuan-tuan, bukan tinggi semua. Bukan 20 minit. Tak. Pertama aja, lepas tu kita tarik nada sayu tuan-tuan sampai mereka menangis. Jangan baca khutbah hentam terus. Bom. Lepas tu tak tarik balik. Ha, tu yang masalah. Bumper kita kena hentam, tayar pecah. Ha, bom, tarik balik. Abang, ingatlah Allah bang. Sesungguhnya mati ini pasti. Ha, tu cerita balik tentang Nabi ke. Jadi mereka pun mula kena hentam. Lepas tu kontrol. Air mata jangan jatuh. Jangan jatuh. Tingis masuk mulut tak apa. Allah tuan-tuan. Nabi ni wa'ala sautu, tinggi suara. Allahu akbar tuan-tuan. Akhirnya mereka masuk syurga. Dengan apa? Yang mana pernah tuan-tuan sebut la ilaha illallah. Nabi pun tak hormat. Masa hidup tuan-tuan lawan apa yang Nabi suruh. Tapi mereka pernah sebut la ilaha illallah. Masuk syurga Allah. Bukan saja umat Nabi. Umat daripada Nabi Adam. Sampai umat Nabi Muhammad yang pernah sebut la ilaha illallah. Akhirnya masuk syurga Allah semua. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Nabi SAW. Dan Nabi tunggu tuan-tuan dekat dengan titik sirat. Nabi kata salim, salim, sejahtera, sejahtera. Dan ada di kalangan umat Nabi Muhammad, tuan-tuan, dan mereka masuk bukan kerana syafaat Nabi. Mereka lalu dengan kenderaan yang cukup laju. Apakah kenderaan kita ketika lalu titik sirat? Inilah dia kenderaannya. Ni rumah Allah. Ni tuan-tuan duduk rumah Allah ni tuan-tuan, esok di akhirat masjid menjadi kenderaan. Lalu titik sirat. Sebab tu abang, pengerusi dah bagi tahu dah, kalaulah macam ni selalu wujud, macam ni punya tuan-tuan jemaah kita, alhamdulillah tuan-tuan. Tapi kenapa tak? Di Pulau Pinang, alhamdulillah, baru ni kita buat subuh seperti Jumaat. Orang muda ni bagus. Subuh seperti Jumaat. Subuh meletup. Nama. Alhamdulillah, anak muda tuan-tuan, dikerah ni. Dikerah oleh pengurusi. Pukul 3:30 pergi semua ketuk pintu. Semua anak muda 4:30. Subuh. Yang dia pun tak pernah datang pun. Tapi itu pergi juga, subuh. Orang tua-tua, orang muda kena kejut, bangunlah. Subuh macam Jumaat. Bodoh! Di Masjid Pematang Buloh. Sekarang ni tuan-tuan di Pulau Pinang, mereka cuba nak imarahkan subuh seperti Jumaat. Forum, tuan-tuan baru ni buat forum. Forum awesome. Awesome. Forum subuh, apa? Awesome. Aku dah sebut tadi. Saya,
dengan Dr. Izhar subuh tuan-tuan. Orang tua kata misi tak ada ramai. Alhamdulillah forum subuh macam Jumaat penuh. Kutipan derma 8000. Ni. Kalau boleh Selangor try buat. Subuh seperti Jumaat. Buat. Forum subuh awesome. Tengok imam pengerusi datang kuasa. Ni alhamdulillah tuan-tuan, kita nak buat tu. Sebab apa tuan-tuan? Nak buka pintu hidayah manusia. Sebab hidayah bukan milik kita, milik Allah. InsyaAllah tuan-tuan, bila dah Nabi kata salin semua pakat syurga tuan-tuan, dan Nabi tuan-tuan hebat tak hebat, Nabi ni bukan saja bagi syafaat kepada kita, tapi bagi syafaat kepada seluruh umat daripada Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Bang, kiamat ni dekat sangatlah bang. Sama ada kita suka tak suka, dia akan datang. Sama ada zaman kita, kalau tak zaman kita, zaman ni adik kita ni. Adik Amin Belon ni. Hui. Adik nama apa? Ha? Abdullah? Abdullah Hakim. Alhamdulillah. Ha, tengok ni. Duduk depan ni nampak. InsyaAllah saya lantik dia Menteri Besar Selangor. Hampa gelap apa? 40 tahun akan datang betul tak? Mana kita datang? Dengan Menteri Besar. Menteri Besar macam ni. Ha? Alhamdulillah. No. Ya, ya. Ataupun Dana Menteri lah. Menteri Menteri mak? Adik, Menteri Besar, Perdana Menteri mana nak? Ha? Adik nak jadi apa esok? Perdana Menteri, Menteri Besar, Menteri Menteri apa? Tak mau? Tak mau? Teruk betul hang. Ketua Pulau Bangkang. Bang, ni mungkin 40 tahun akan datang orang yang hebat. Dia duduk macam ni lah, sambil main belon. Perdana Menteri main belon. Dah tak ada kerja apa Perdana Menteri tuan-tuan. Main belon lah. Duit banyak 2.6 bilion tuan-tuan. Ha, ni lelah-lelah ni tuan-tuan. Ni bunga 5 minit ni. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah. Jadikanlah hidup kita ini ada manfaat semasa hidup di dunia. Kalau mati esok orang-orang sebut. Ustaz Abdullah Khairi mati dah. Alhamdulillah orang sebut juga. Saya nak tanya tuan-tuan bila mati esok ada orang sebut tak? Ada tak? Alhamdulillah lah, pengusi kita dah meninggal lah. Dia menjadikan masjid ni makmur. Kita dapat pahala sampai ke mati, sampai bila-bila. Tuan-tuan, ada tak orang sebut? Kakak ada tak? Ada tak? Bila kakak mati ada, orang sebut. Suami kata, mati dah leha aku ni. Alhamdulillah. Aku tunggu lama dah mati-mati. Makcik gelap. Eh, macam kena kat muka. Ada tak orang sebut kita bila kita mati? Mati dah, pakcik ni dia bagus. Dialah orang pertama selalu buka sejadah dekat masjid. Alhamdulillah. Macam ada siak kan, cerita lima ni. Ada siak dekat kampung saya. Dia ni tuan-tuan, selalu datang rumah Allah paling awal. Dia akan hampas sejadah ni. Bila hampas, tengok azan dia azan. Azan tak sedap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, dia gigi tak ada kontrol. Kalau dia Allahu Akbar, terkeluar gigi tuan-tuan. Jadi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang teruk tu, Hayatullah. Tapi alhamdulillah, masjid tak pernah miss. Masjid pernah selalu datang. Alhamdulillah tuan-tuan. Tapi ada satu azan lagi teruk tuan-tuan dekat Pasir Gudang. Saya pernah pergi. Dia azan tu. Allah, Allah. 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 Azan macam Formula One. Dekat kampar lagi teruk azan. Kan ada budak pakai balik. Balik hari raya. Cuti panjang. Tuk-tuk. Aku tak larat jaga lah kata kampar. Masjid pergi. Dah lah mak hantar kat aku. Budak-budak gayo lah pergi masjid. Subuh pun suruh pergi pula. Tok Wan pergi dulu. Budak-budak gayo. Tuk bila azan. Budak-budak. Azam macam Jebon. Sebab tu kita ni tuan-tuan. Allah, dia lagi lama lagi seronok amat tahu dah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan rahmati Allah. Kita mati ada orang sebut kita. Alhamdulillah lah siap tu tuan-tuan. Dia selalu azan. Ketika tuan-tuan satu hari dia tak datang. Dia nak datang juga. Orang tanya, kenapa nak datang Pak Cimi? Dia tahu aku kalau tak pergi masjid, dia tahu aku tak boleh duduk. Sebab masjid ini rumahku, rumah yang pertama.
kawan-kawanku ialah sahabatku. Bila sampai mereka selalu bercakap dengan aku kerana nasihat aku, dia kata aku cukup seronok. Satu hari tuan-tuan pagi subuh, dia kayuh basikal. Dia kayuh basikal, lampu tak ada. Dia akan melawan arus. Kereta datang, dia kayuh sinilah. Sebab kalau macam ni orang hentam dia nanti tak tahu. Rupanya dia melawan arus, orang hentam dia juga tuan-tuan. Jatuh dalam longkang. Jatuh dalam longkang, dia koma sampai pukul 10 pagi. Siapa pun tak tahu. Orang kata, eh macam mana Pak Cik Mit dia tak datang ni? Selalu subuh dia datang walaupun azannya tak sedar. Antolah tukai ruminan naum. Pakat lena habis. Kita kadang-kadang tak betul juga. Tak. Assalam tu khairun minan naum. Betul tak? Tak betul azan. Sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Tu pakat tidur habis. Siapa jadi Tok Bilal? Ada tak Bilal sini? Tak mengaku tengok. Azan macam ni, azan. Bagi esok, bagi esok. Ansolah. Tarik tu. Ansolah tu khairun minan. Pecah terus. Tapi kalau tak jaga juga, memang telinga badak macam dia. Kan? Ni dia. Allah Akbar, tuan-tuan. Pukul 10, dia sedar sendiri. Dia sedar. Allah, aku tak semayang subuh hari ni. Semayang apa duduk dalam longkang? Halo, tolong. Orang duduk dengar. Macam suara Pak Amin lah. Tengok-tengok duduk dalam longkang tak? Longkang yang tepi tu. Dalam tu. Tangan patah, kaki patah. Orang angkat dia. Pak Amin, kita pergi hospital. InsyaAllah, bawa. Sampai hospital, doktor nak operate, nak bubur besi. Dia kata, doktor, tak payah doktor. Jangan bubur besi. Kalau bubur berat, saya nanti mereka nak usung masuk dalam kubur. Macam dia tahu nak mati. Jangan besi dia tahu. Bubur lah ikat, sudah dia tahu. Nanti berat dia. Elok dah 5 hari apa semua, bawa balik. Sampai di rumah, dia beritahu anak dia. Tolong panggil semua orang dalam surau. Datang rumah aku. Tolong baca Yasin, dia tahu. Semua datang, kami pergi lah. Kami baca Yasin, dia baca. Ketika sampai waja'anna min baini aidihim saddan wa min qalbihim saddan fa'ashaynahum fa'ulai bisirun. Dia angkat tangan. Imam datang, duduk sebelah. Ustaz, tolong ajar kalimah la ilaha illallah. Ingat, apabila kita ajar kepada orang yang nak mati la ilaha illallah, orang tu boleh sebut Allah ampun dosa orang yang menyebut dan orang yang mengajar. Dia mengaji bang, dia ajar. Pak Amin, la ilaha illallah. Dia pun, la ilaha illallah. Tuan-tuan, dia muazzin, dia mati sampai hujung hayat dia dengan la ilaha illallah. Sebab tu tuan-tuan, jawatan kuasa, ahli jawatan kuasa, siapa saja, gunakan masjid ini sebagai jambatan kita untuk lalu titi surat. Inilah pahala paling besar. Sebab tu tuan-tuan, cukuplah ceramah saya pada malam ini, 9:30 dah. Semoga dia jadi manfaat kepada kita semua. Dan alhamdulillah, sedikit ada pengumuman. Siapa yang ada duit di Kampung Kenangan ni, ini ada satu program namanya Pelayaran Islamik. Saya dengan Imam Muda Jabar dan Nur Khairiyah. Nur Khairiyah ni minat dengan saya sangat. Dia nak ikut saya untuk naik kapal. Naik kapal daripada KLIA, naik pergi Hanoi. Di Hanoi, kita akan naik kapal pusing laut dekat dengan Vietnam. Cantik tuan-tuan, macam paradise syurga. Kita pun tak pernah masuk syurga kan. Tapi hebatlah cantik duduk tu. Tuan-tuan akan berkhiamulai bersama saya. Saya akan cerita satu-satu tuan-tuan. Tuan-tuan pasti menangis. Kalau tak menangis, saya tolak dalam laut. Seronok tuan-tuan. Ada datuk-datuk, tansri-tansri ikut saya. Menangis tuan-tuan. Saya pernah buat khiamulai tuan-tuan. Pukul 3 pagi. Ya Allah, ampun dosa kami ya Allah. Tengoklah tuan-tuan laut yang tak ada penghujung ini. Begitulah padang mahsyar. Datuk Tan Sri Puan Sri Datin, bagaimana Tuhan nak ampun dosa kita? Nabi kata, ya beku menangislah. Menangislah Tan Sri Datin. Semua menangis. Menangis Tan Sri, huduh tuan-tuan. Habis menangis, Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Tuan-tuan, membuka hati manusia. Siapa nak pergi, insyaAllah. Ada pakej tuan-tuan. Kalau daftar RM50, dapat diskaun 100. Dia harga dia mahal lah tuan-tuan. Dia 4 hari 5 malam tuan-tuan. 5 hari 4 malam. Bersama saya dengan Imam Ibn Jabal, kita ada forum, kita ada macam-macam lah di atas kapal tu lah. Makan semua halal tuan-tuan. Cukup menyentuh hati. Di pagi-pagi hari, matahari terbit. Tuan-tuan, kita sembahyang di atas dek. Di kapal tu.
Allah seronok tuan. Siapa nak pergi ada duit lah, kalau ada duit. Ada yang jumpa saya, ustaz, saya nak pergi juga. Saya sikit lagi tak cukup. Saya tak berapa. RM3,337. Ha tu bukan tak ada duit, tak ada, bukan tak cukup, tak ada duit langsung. Ha, dia harga dia lah. Harga dia ada 1000, ada 2000 lebih, ada 3000 lebih. Ha, ada 6000, kalau 6000 di atas lah. Kalau 3000 ni, kalau yang 1000 lebih tu dekat dengan enjin. Siapa makcik-makcik, jom jom jom. Dia tak perlu mahram. Ha, tak perlu mahram. Ha, kata, ustaz ni saya nak pergi. Mahram kena, bukan nak pergi umrah. Nak pergi Hanoi. Tak payah, mahram tak ada. Ustaz anak juga mahram? Ada, haram jadah dah. Ha, ni, ni. Satu lagi ada, saya duta madu kelulut. Siapa beli madu kelulut tu, bantu mahat tafi saya. Satu lagi saya bawa produk, Asofa Gel. Yang ini untuk siapa yang sakit aurat. Sakit aurat. Sakit aurat, sakit lutut, ataupun lumpur, sapu. Dia panas. Macam abang, telah sapu. Makcik-makcik yang duduk tak kursi, sapu. Sapu nanti dia boleh diri. Lepas tu turun, terus masuk kubur. Harga dia RM25. Satu madu tu harga RM40-50 ada. Bagus untuk kesihatan badan. Tuan-tuan beli bukan untuk saya. Untuk anak-anak yatim. Yang saya bela lebih kurang 30 orang. 6 orang yatim. Yatim yang 20 orang tadi, yang miskin tuan-tuan. Jadi tak rugi tuan-tuan. Saya syok sangat kepada pengungsi dan jatuh kuasa. Tolonglah buat program pergi duduk di mahat tafi saya. Mahat tafi saya ada chalet. Baru ni orang Melaka datang. Duduk, datuk-datuk semua. Duduk di chalet tu, saya atur program. Kalau saya ada lah, pagi kuliah subuh. Pukul 9, senam aerobik. Datuk-datuk latin-latin senam aerobik. Subhanallah, walhamdulillah. Ya, subhanallah, ilah Allah. Saya duduk belakang. Masya Allah, Masya tua-tua semua ada tentu tuan-tuan. Aku Masya Allah, Masya Allah. Lepas tu ada kolam renang. Kolam renang ni ditutup rapi. Orang perempuan boleh mandi. Tapi saya tebuk dua lubang. Untuk ustaz. Takut demai, siapa nak tengok. Ustaz apa dah. Dah lawa-lawa. ada kolam renang. Jadi malam, malam kita buat forum. Seronok tuan-tuan. Pergilah, pergi satu hari, dua hari, satu malam kah. Siang kami ada gelanggang badminton lawan dengan kami. Ustaz main badminton. Yang boleh main badminton lah. Main badminton, ada archery, ada kuda, ada futsal. Jadi tuan-tuan datang bantu mahat tafi saya. Mahat tafi saya tuan-tuan memerlukan dana setiap bulan RM60,000. Nak cari mana tuan-tuan? Jadi tuan-tuan lah bantu saya. Belilah produk tu sama Kutip Derma. Tuan-tuan beli produk tu, ada madu, ada kelulut, ada apa nama Asofa Gel tu. Gel tu bagus untuk yang sakit aurat dan sebagainya. InsyaAllah, ya, kita jumpa lagi yang baik kepada Allah, yang lemah dan tak elok daripada. Kita jumpa lagi. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.